السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم كتا الشيخ المؤلف الشارح الشيخ محمد نووي البنتني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه كمديان wajib atasnya atas tiap-tiap orang mukallaf orang yang ada akal dikatakan aqil yang sampai umur dikatakan baligh serta pula sihat salah satu daripada pancaan roh pendengar ataupun pelihat ya sampai dakwah islamiah dipanggilah mukallaf wajib atas mereka itu wajib apa oleh bahawa i'tiqad ia nah, satu jagaan perkataan kemudian biasanya terjemah daripada summa litartib di sini sah kita pakai arti kemudian yakni dan wajib nah, dia panggil lilistiknaf sebagaimana setengah ulama mentafsirkan ayat summa stawa ala al-arsh uh, summa bi ma'na wawi. Asini uh, pun kemudian yakni dan wajib atasnya atas tiap-tiap orang mukallaf wajib oleh bawa i'tiqad wajib boleh bawa iktiqah. Jadi i'tiqa ni, kalau kita asal kelimah dah baik ifti'al ya ambil daripada perkataan sulasim jarak, aqada ya'qidu aqdan. Yang kita ambil kelimah arak jadikan Melayu akad. Jadi akad-akad ni kalau kita Melayu ni, tadi kita ambil arak di Melayu kan? Aqada ya'qidu aqdan. Bila terjadi terjumah betul-betul, akad ni apa? Melayu kita betul-betul. Aqada -betul. ay Rabat. arabat ni kita panggil apa? Ikat. Ada kat tangan Arab tu dah. Akad artinya ikad. Sampai panggil akad janji. Ikat janji. Ah tu dia panggil akad akad janji. Kita jadi Melayu ikat janji. Nah, akad nikah. Ikat. Bila ikat dengan kata aku menikah akan kau Sianu binti Sianu dengan hangat akhir, kata si lelaki aku terima akan nikahnya. Dengan perkata lagu jadi terikatlah. Lahirlah sifat zaujiyah. Ha, ah kita panggil akad nikah. Ikat ikat perkahwinan Dengan kata gitu jadi terikatlah. Nah, maka nak urai rombak dia dengan kata aku tolak kadikah terurailah. Oh, itu dia. Jadi akidah bermaknanya ikatan. Sebab ada jumlah simpulan. Ada jumahnya ke ada? Aqaa aqaaul iman segala simpulan iman. Kata juga dan boleh arti segala ikatan iman. Jadi iman itu ialah diri tasdik membenarkan membenarkan. Maka membenarkan itu kalau kita tidak ikat kalau kita tidak simpul nanti dia terlucut. Nah, kita anak orang mukmin sudah ada iman secara keturunannya hukumnya iman mukmin dengan secara tabaan. Tidak ada kena mengucap dua kalimah syahadah. Cuma kita jaga iman supaya tidak gugur. Kalau gugur panggil ridah bukan? Kita jaga iman daripada terlucut, terlepas. Nak jaga dengan apa? Jaga dengan tali pengikat. Maka tali pengikat tu panggil akidah. Ikatnya Allah itu ada ke tiada? Ikatnya ada. Apa hukum adanya Allah? Wajib. Apakah dalil yang menunjuk tak adanya Allah alam ini? Apa wajah yang dikatakan alam ini menunjuk tak adanya Allah kerana alam ini hadisun yang baru. Setiap yang baru mesti ada yang membaharukan tak terima jadinya sendiri kerana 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 pandah hurai itu panggil tafsir lah tu. Itu panggil satu akidah satu ikatan iman kukuh. Tak cukup lagi dengan sekadar, tambah lagi ikat tak pengikat lagi. Tambah lagi tali pengikat. Ada Allah sediakan baru ikat sedia. Apa makna sedia huraiannya? Tidak ada permulaan bagi adanya Allah. Lawanannya baru itu mustahil. Apakah dalil atas sedianya Allah alam ini? Karena alam ini baru. Setiap yang baru mesti ada yang membaharukan. Arti Tuhan yang baru itu mestinya sedia kalau baru naca baru seumpama ha, tu. Ha, itu panggil dalil akli. Maka bila dua itu pak dua pengikat, dua akidah. tarik gila kepada bakal dan mukhalafah. Jadi dua puluh akidah. dua puluh pengikat. Oh, nah, ha, tu sama pula balik istihaanatul mustahil wajib dua puluh puluh empat puluh akidah. Tambah lagi, jahit harus bagi Allah memperbuatkan mungkin. Lima puluh, apa dia? Empat puluh satu, kan? Empat puluh satu. Lepas tu campur akidah, hak sakut pak dengan makna Muhammadur Rasulullah. Lagi sembilan, lagi campurnya di situ. Jadi, lima puluh akidah. Hak yang wajib tahu atas jalan tafsir. Itu yang mengandungi dalam makna kata, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Patuh ijma banyak tak terhingga Ha, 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 tu. Tu itu apa tadi? Aqda ya'qidu aqdan. Kamada isim apu ma'qud. Kamada ada satu satu sirah dah tatawazai fa'in dengan mana mafu. Aqid dengan mana mu'taqad. Ini apa fa'in dengan mana mafu. Maka nak ambil pengertian bahasa kita aqada kembali pada luah tadi ikat simpul. Bukan mudah ikat biasa, mudah lucu. Ikat serta simpul. Simpul pula simpul mati, bukan simpul tinggal begini. Ha, ni simpul ni. Simpul juga kan. Tapi simpul ni, tinggal tinggal pucuk. Ni panggil simpul pun macam ni Melayu panggil ni. Eh? Ha? Simpul? Simpul hidup. Bukan siput mati betul lah tu ha dah lah orang hidup. Oh bagus tu. Ni siput hidup ni. Mana hidup? Ah kalau kata nak urat. Ah dia hidup tu. <guluh> nak. ni kalau kita isi barang apa itu anak mati dah ni. Ada lagi nak tambah? Tak ada tambah dah. Mati dah. Ah mati pun. Ah mati dah lah. Ah, ha, tu panggil simpul nanti iaitu simpul hidup. Oh, munasabah juga simpul hidup. Itu. <laughs> ha, maka akidah kita wujud kena simpul mati. Kalau simpul hidup macam mana? Tuhan ada. Kalau tak ada pun boleh jadi. Ah, simpul hidup tu cocok seru tu. Ha, lah Kena mati. Mesti wajib tak terima akal tidaknya. Tak ada Allah mesti mustahil atau Allah tak terima sungguh sama sekali. Kena mati kita dia panggil qat'a ah qat'a ha, ha bab tu kena dalil kena qat'i kena mutus kena mati lalu Ah, ha, tu faham dengan bahasa-bahasa kita supaya nabi kita tahu ni ilmu kita ingat ke ah, ha, tak ada berasa besar ha, itu dia bila paham, oi hey, akidah ni sangat-sangat besar lah kerana ini asah untuk nak mengesahkan yang lain. Amalan, amalan semahyang, puasa duk mengaji nak. Sah tak sah, sah tak sah. Itu dia kira hukum zuhi. Bila sah salah, taklah wajib semahyang semula. Taklah atas kita orang kuasa nak paksa supaya semahyang lagi. Pada semahyang dah. Bila sah dah, haram semahyang kali yang kedua. Itu syariat zuhi. Tapi semua dibina di atas apa? Atas asas tadi tapi kalau asah tadi dok syak tertet adanya tiada semaya tadi sah pada zuhir pada sebenarnya tak sah pun kerana iman lagi tak sah. Ha tu panggil ilmu aqidah. Ha baik kembali pada sini. Kemudian dan wajib atasnya Atas tiak-tiak atas semua orang mukallaf wajib oleh bahawa i'tiqah. Ha boleh arti bahawa ikat bahawa berpegang bahawa simpul ya tiap-tiap orang kalah tu atas jalan ijmal ha, atas jalan borong sini panggil borong tak borong ah ha? ha, apa makna borong dengan tidak hurai satu persatu pakai borong boleh juga dengan jalan umum pakai buat pengumuman ah pengumuman sekaligus juga tak ada, ha? ada hurai satu persatu lah ijmal Ah ha, wajib kita tahu jalan ijma' jalan borong Ah ha, borang nah. Ah ha, wajib tahu wajib atika akan bahwasanya Allah Taala yang bersifat ia dengan sekalian sifat kamalat. Ah ha, jamak pada kamal, kamalah. Ha, ah kamal. Bersifat dengan segala sifat kamala, yakni sekalian sifat yang menunjuk ia atas sempurnanya Ta'ala dan yang menunjuk atas lebihnya Ta'ala ha, sebab itu tak ada makhluk ni yang kamal Malaikat Allah menjadikan sifat kesempurnaan seperti orang Nabi-Nabi. Walaupun mereka bersifat dengan sifat kamal, ke ada lagi yang lebih kamal. Ha, nah, ada lagi yang lebih kamal. Sebab tu kita harus kita berselawat, harus kita berdoa semoga Allah mengangkatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun akad dia tu tinggi pangkat dia, lah tinggi, ada lagi yang tinggi, tinggi ada lagi yang tinggi, tak seperti Allah. Nah, ha, ah. tak ada kata sifat ini lebih kuat pada sifat itu dak. Sama. nah. Sebab dia kata sifat za Allah semua qadim, semuanya kamal, semuanya. Tak ada kata sifat ini lebih kamal dengan sifat itu. Tak, kamal semuanya. Nah, nah. Sifat yang menunjuk atas sumpernanya Allah. Sekalian sifat kamalak yang tak dapat. Ini sifat na'at pada kata sekalian sifat kamalak. Wajib kita intikah bahwasanya Allah Ta'ala yang bersifat ia dengan setelah sifat kemala yang tak dapat menghingga. Ha, yang ini apa dia? Yang sangat banyak, banyak tu sekiranya sekir tak dapat menghingga. La uhsi sana an alik. Kita ambil daripada makna hadis. Salah satu doa Nabi SAW dari doa itu ada sana Nah, ada minta Allahumma inni a'udzu bi ridhaka min sakhatik, nah, doa. Wa a'udzu bi mu'afatik min 'uqumatik, nah, doa minta berlindung. Wa a'udzu bika minka, ha tu kau panggil di pada hakikat. Aku berlindung dengan kau ya Allah daripada engkau, dengan engkau daripada engkau. Ha tu klik hakikat tu. Aku berlindung dengan kau daripada engkau, Ambil semua perkara daripada engkau. Aku tidak melakukan, sama sekali tak berlaku dengan sendiri. Daripada engkau, kepada engkau, dengan engkau. Itu ha, tu dah tersah ada itu. Daripada engkau, dengan engkau, kepada engkau. Mana mana kita? Ha, ha bila tanya mana kita? Tak ada lah. Ha, itu nah, Daripada engkau. Kalau kata ada kita ni, daripada engkau mengadakan. Boleh lahirkan ada. Pak ada kita ni bukan kata ada dah lepas daripada engkau. Dengan engkau. Sebab nak berjalan. Bismillah. Dengan nama Allah. Nak naik ke Bismillah. Dengan, dengan, dengan. Nah. Ha, kepada engkau ha, innalillah wa inna ilaihi raji'un ha, jadi tak ada bila kita di ke situ tak ada gitu. ha, tu pandangnya hakikat musyahadah ke hakikat habisnya tak ada lah Ha, itu barat ibarat dia panggil. Baiklah. Yang tak dapat, manakala dia doa-doa, siapa tempat puji, sanak dia panggil. Supaya kita baca kuno dah. Oh, doa ni lima perkataan ni kan? lah. Allah mahdini, siapa pada wakini. Ha, itu ha, siapa kat tu doa. Manakala, inna katak diwal. Itu panggil apa itu? Sanak. Panggil sanak. Minta, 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 mai puji Allah. نا هانيبو له اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك دعو وأعوذ بمعافاتك من عقوبتك دعو وأعوذ بك من كدعو بجي لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك مانا النبي سبق تيدا أكو داپا kepujian engkau itu hanya telah engkau pujikan tak habis aku nak bilang satu persatu tu kata banyak tidak menghinggakan tu kata tiap sifat Allah ni banyak tak terhingga ha kata 20 hak wajib tahu atas jalan tafsir supaya kita mengaji malaikat banyak kalau tanya engkau banyak mana malaikat Ha na la ya'lamu jun apa la ya'lamu apa dia a ha, junu rabbika illahu nah tak dapat tahu segala tentera Tuhan tu malaikat hanya ia tetapi di sampai itu hak wajib tahu jela tafsir antaranya ketua-ketua malaikat jibril itu siapa kena tahu je awak tak tahu semuanya ada yang kena tahu tafsir. Ha, begitu juga nabi-nabi ramai. Nah, ha, boleh kan, tak tetap aku kita kata ramai nabi rasul bagi Allah. Tetapi dalam seramai-ramai hak kita kena tahu jalan tafsir 25 hak ayat Allah sebut nama dalam Quran. Ah ha, itu nama ayatnya. Bukan nabi hanya 25 orang saja. Ha, ini pun sepatulah sifat yang kita ikhtikak secara tafsir dua puluh atau tiga belah. tubik masyur kata sifat dua puluh. dah dari tak hati ni gaduh-gaduh pasal gaduh lorak, gupuh gapoh, tak ada nak percara. Sifat tu hal buka dua puluh. Lah, yak muduk kaluk. <laughs> Yaknya kaluk. Dia faham dulu. Hak yang wajib tahu adalah tafsir tu, itu. Dengan makna kita nak berorang tak boleh. Tiap-tiap sifat kesempurnaan semua wajib bagi Allah. Apa di antara tak kira lah apa-apa tak apa-apa. Tiap-tiap. Ada tak kira ada tak ada. Ha, macam mana itu? Ha, itu kan menyatakan hak wajib dengan jalan tafsir. Tahu jalan tafsir itu dua ha, puluh. Yang lain daripada dua puluh ini. Ha, memadai dengan bohong Ha, borong mana? Tiap-tiap sifat yang menunjuk atas sumpernanya Allah. Semua itu wajib bagi Allah. Walaupun tak tahu bila satu persatu. Ha, bahkan kalau kita nak bila juga. Sekadar dia terkandung dalam kita sebut. Masalah yang kita sebut kudera. Dalam hikmah yang masuk dalam itu. Nah, ha, itu dia. Di antara lainnya. Uwah. Ha, maksudlah kata kudera. Ha, di antara lain. Baiklah. Ha, kata dia. Wajib yang tika. Bahawasanya Allah Ta'ala ia bersifat ia dengan sekalian sifat kamalat yakni sekalian sifat yang menunjuk ia atas sempurnanya Ta'ala sekalian sifat kamalat yang tak dapat menghengar sebab apa tak dapat menghengar? kerana amat banyaknya Haa, dan Allah pun tidak memaksa supaya tahu satu persatu sebab kalau paksa so tahu satu persatu mana kuasa dan Allah dah janji la yukallifullahu nafsan illa wus'aha Bara yang tak terhingga, paksa tu tahu satu persatu mana kuasa. Allah janji kata dia tidak paksa, mereka hak kuasanya. Ha, nah. Baik. Tak terhingga banyaknya. Dan lagi pula tak meliputi akal dia. Atas pada tak dapat menghingga. Sifat kamala yang tak meliputi akal dia. Sekalian sifat kamala malaikan banyak oleh Allah jua wa la yuhitu nabi min ilmihi illa bima tak dapat meliputi bis apa bi ilmi syai'in min ilmihi ay min ma illa malaka kita dapat tahu tu bima syaa' dengan barang yang Allah kanak kanak nak kita tahu tu ja Nasib baiklah Allah tidak memaksakan. Kalau tidak, beratlah kita. Nah, ha, sebab dia puajib semaya lima puluh waktu. Kalau dia tak kekal, kata lima puluh, beratlah. Lima pun belah tak lekat. Nah, kalau lima puluh tu dikekalkan ke Allah. Ha, dan lagi pula Allah Ta'ala nak supaya kata syukur. Dia puajib lima puluh dulu. Walah hak mubram, kodok mubram lima. Tapi, perintah dulu lima puluh, lepas tu buat sabar. Ha. Pasal Pak Musa itu ini, ini ha, minta lagi tinggal 45. Kita Allah. Ha, jadi rasanya nah, nasib baiklah. Minta lagi, minta lagi tinggal lima. Jadi ha, sudah tetap ke lima lah. Ha, tapi lima nak sebuah perbuatan hasil balasnya lima puluh asa tu Tu kata satu menepati sepuluh. Satu solat menepati sepuluh lima kita solat menepati lima puluh kembali pada hak asal dia ini semata-mata rahmat dari Allah nak buat sabak daripada kesiannya Musa Allah umat berat Muhammad ha buat sabak jelah filmnya begitu ceritanya begitu tapi klik pada Allah menetapkan lima supaya nak kita kena menerima, Allah nasib baik kalau dia kekal ke lima puluh apa nak kata muka dia Tuhan Mengapa dia tuai ikut dia? yang nak perintah tak kita hamba ni. Ah, ha, tu supaya nak berasa syukur. Nah, nanti kalau kita nak nasihat pada orang yang malas segan pada semaya. Eh, hey, kita nasib baik ni kalau time mengekah 50 pun nak kata. Ah, ha. ha, dia puji mula 50 nak, muncul ni tinggal 5 ni amun nak bela tak leh juga 5 orang. ah, ha. ha. ha, tu dia nah. Tu sebagai kita nak berasa kata, oh. Ha. demikianlah. Allah Taala tidak memaksakan. Jadi hak dapat tahu kena tahu dengan jalan huraiannya iaitu 20 atau 13 di kalangan sebanyak-banyak sifat kamalat itu <coughs> yang tak dapat menghenggon kerana amat banyak dan tak dapat tak meliputi akal dia akal sifat kamalat melainkan oleh Allah Subhanahu wa taala jua satu dan bahwasanya ibaratnya atas pada bahwasanya di atas mana ku balik-balik kemudian wajib atasnya oleh bawa iktikad ia atau jala ijman iktikad akan bahwasanya Allah taala itu yang maha suci ada dak kata taala taala tertinggi aita tanazzaha ha, maha suci itu makna dia Allah tu yang maha suci ia ya, daripada sekalian kekurangan anin naqais daripada sekalian kekurangan apa maksud yakni sekalian sifat yang menunjuk atas kurangnya taala apabila bersifat ia ya, Allah taala dengannya dengan sekalian sifat itu Ha, kita nak contohnya seperti kalau bersifat dengan tuli ah ha, apa tu bila yang tuli tuli itulah sifat yang menunjuk atas kurang mereka yang sifat dengannya tengok kita hamba manusia lagi tak ha, tengok orang yang segak segi rupa bentuknya ah ha, dia dia segak rupa bentuknya akhlaknya tapi bila kita bercakap tak dengar ternyata dia tuli panggil ini orang, <laughs> nah, orang, orang yang kurang. nah, wala anak orang kaya sekali pun orang yang kurang. Ha, tu apa yang maka tuli itu, nah, itu, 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 nah, itu sifat kekurangan. Nah, tu hak bahasa tahu dengan jalan tafsir tu. Karena lawanan bagi sama tu, nak nak contoh. Ha, begitulah. Jadi kalau kata bertempat nasbah dengan Allah Taala, tu sifat kekurangan. Nah, sampai tu ulama dokumen bertadiah tu, pergi begitu. Kerana bertepak ini bukan sifat kesempurnaan tu. Sifat kekurangan nasbah Allah. Apa sebab? Sebab bila bertepak arti zat yang berhajat, yang perlu kepada tempat Mana yang berhajat ini kurang. Yang terkaya itu baru sempurna. Maka Allah Ta'ala al-ghani yang terkaya. Inna Allah la anil alamin. Nah, sesungguh Allah sungguh terkaya dari sekalian alam. Jadi kalau kata mesti bertepak, ha, mana Allah masih berhajat, masih tak lepas daripada tempat. Ini kurang yang dia ini. Ha, nah, hati Allah terkaya bila terkaya, ha, terkaya daripada tu kata lazim oleh persalahannya Allah tak serupa dengan selain makhluk. Ha, kena kena makhluk tak apa. Buat makhluk tak sunyi emang berjirih ha bila jirih, lazim tepal. maka ini apa apa ni sifat kekurangan Allah maha suci daripada segala sifat kekurangan masuk daripada kata subhanallah subhanallah apa maha suci Allah maha suci Allah dia kena ada alik dia nak tergedil lah muta'alij dia maha suci Allah maha suci daripada apa maha suci Allah subhanallah ai amala yaliqu bih ai tentang-tentang Maha Suci Allah mesti bertepak. Tak suci, habis lagi itu. Supur basuh, tak habis. Gitu. Nah, kotor-kotor daki basuh tapi tubik tak habis. Ha, Suci tak habis. Ini Maha Suci Allah. Maha Suci Allah. Tapi mesti bertempat. Eh, tak suci lagi lagi itu. Dia berhajat kepada tempat lagi itu. Ha, nah, sahabat silat di masalah setiap yang ada mesti bertepak. tu Qadiyah tu silat itu. Nah, karena perkataan yang ada umum daripada kata makhluk. Ah, ha, berarti kena tahu maujud dengan makhluk apa faraknya? Ha, faraknya mana? Yaitu umum khusus mutlak. Tiap-tiap makhluk tak panggil makhluk alaikah maujud. Itu pun dipanggil ke alam. Makhluk dengan mana? Aujadah. Dia pula khalaqah bermakna qaddarah. Itu kau perlu di semula. Umum dulu. Nah, Ah, ha, tu kata makhluk. Ha, mestilah orang pandai kata maujud. Hmm, nah. Baik. Adapun bila kata maujud bukan tiap-tiap maujud tu makhluk. Karena makhluk ni yang ada kena jadi. Yang ada kena cipta oleh Allah. Tu panggil makhluk. Manakala maujud yang ada, maka yang ada ni umum. Umum mana? Yang ada. Allah yang ada. Tapi boleh panggil makhluk dah. آه الله موجود بخالق تو الله لا الله الله بالعموم الله الذي لا إله إلا هو هذا هو كان هو الله الذي هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس ما يبقى هو الله الخالق البارئ setengah pada nama Allah al khaliq apa khaliq yang menciptakan yang menjadikan yang mengadakan tu khaliq ada pebalik kita yang kena mengada ni panggil makhluk ha, makhluk yang wujud khaliq pun yang wujud sebab taklah kata setiap yang wujud mesti bertempat kalau kita setiap wujud mesti tepat ni tu bib natijah kata Allah mesti tepat kerana Allah wujud bila susun mantik punya Allahu mawjudul wa kullu mawjudin la budalahu min minat tahayyud ataupun la, la, la min ta'ala la budalahu min minat tahayyud ah ha, tepat natijahnya Allah itu la budalahu minat tahayyud ah ha, tu tepat salah tu bib kenapa bila bila qadiyah fasidah bib natijah fasidah Ha tu kaedah dah. Nah, ha nah. ah, baik. Ini tepat kesilapan ni. iaitu secara ijmalnya kita intikakan bahawasanya Allah Taala yang maha suci ia. Maha suci daripada sekalian kekurangan, yakni sekalian sifat yang menunjuk ia atas kurangnya Allah Taala apabila bersifat ya Allah Ta'ala dengannya dengan sekalian sifat kekurangan itu juga banyak juga sekalian sifat kekurangan yang tidak meliput itu na'ak sifat daripada kata sekalian kekurangan sekalian kekurangan yang tidak meliputi akal dia akal sekalian kekurangan malaikat ia jua malaikat ia Allah Ta'ala jua dah lawanan bagi hak wajib bila hak wajib tu banyak tak terhingga lawan apa banyak tak terengok lah. Hak yang wajib ni ialah sifat kesempurnaan bagi Allah. Manakala lawannya segala sifat kekurangan ha, bagi Allah. Setengah daripada sifat kekurangan bagi Allah bertempat, berjihad. Kerana apa itu? Kerana itu lawazim bagi jirim. Ha, lawazim bagi jisim. Ha, ada tanya apa parak tak jirim, jisim tu. Nah ha, itu lawazim. Dia. Bila berjirim, mesti bertempat. Tajirin ha, tak sunyi daripada tempat mustahil. Ha, tajirin tak sunyi daripada gerak atau diam. Sunyi kedua, mustahil. Jirin gerak tak, diam tak, mustahil. Jirin beri pun gerak dan diam semua sekali, satu yang tiba pun mustahil. Apa? Mesti salah satu. Ada pezat Allah, jirin kah? Tak, bila tak, tak kena mengenal dengan tempat, tak kena mengenal dengan jihad. Rujim sebab dia ada titik. Ha, Ima atas, wa ima bawah. Nah, hurukha juga dia bertitik. Wa ima atas, wa ima bawah. Manakala ha, tak bertitik. Bila tak bertitik, tak ada seku atas bawah. Dah. Ha, ada titik tak? Tak ada titik. Pas tanya lagi, atas ke bawah? Ha, mau nyapu. Dia tu <tukar>. ke? <tuh> kalau tanya, jim bertitik ada Jim ada titik. Tanyalah, atas ke bawah. Bawah pada huruf ke atas pada huruf. Ha, bawah pada huruf. Itu ha, tanahnya jim. Manakala kalau kha, titik ada. Ada titik baik. mu'jamah Jim bertitik. Satu titik. Ha, di mana? Di atas. Ya. Ha, ha, muhmalah. Amalah ia hampur kosa daripada titik. Tak titik. Bila tak titik, tanya lagi atas ke bawah. Ah, ha, siap tak faham mah. <laughs> Ini betul lah. Allah ada kata tak ada? Ada. Bukan setiap ada mesti tempat tu tempat silap. Allah ya ada. Ada bersalahan bagi selain baru. Selain makhluk. Sebab apa bersalahan? Kerana makhluk tak sunyi daripada jiring. Bila jiring mesti bertempat je. Allah, Allah tak suruh dengan bawa tak jiring. Bila tak jiring, tak lah Tak, macam tu lah. Bila tak ada titik, taklah di atas tak, di bawah depan pun taklah, belakang pun tak belakang. Apa, tak. Cari juga titik H, ha. Bawah dah tak ada. Atas dah tak ada. Tengok depan ya, pula. Ah, depan hak ada. Belakang H ha. Tak duduk dalam. tak semuanya. ha, ada. Ha, yang gitu dah jadi silap gitu dah. Ha, ni dia kata benda lagi ni syubhat. Jangan tak kena ni. tempat tepat silap sebahak ni. ha, ha baiklah. Ha, itulah maknanya kita borong apa dia wajib bagi Allah sekalian sifat kamalat dan borongnya mustahil atas Allah sekalian sifat kekurangan ha, sifat naqais ha, itu dia selesai di situ kita langsung pergi sikit lagi ha, tapi langsung pergi pun tak sepatlah nak bertemu tersebut depan hmm. oi oh, jauh sangat Anu ah, bermula barang yang harus cuba-cuba kita. Nah, cuba-cuba kita langsung. Kita mudah-mudahan siapa di sana. Tambihani. Dua penjagaan. Yang pertama, penjagaan yang pertama. Diketahui daripada barang yang telah lalunya. Apa diketahui daripada barang yang telah lalu? Diketahui bahawa seorang kalau kita Arab panggil naif ain lah naif tadi ketahui ulima diketahui daripada barang huraian yang telah lalunya apa dia diketahui bahawa segala sifat yang 20 itu apa 20 itu atau yang makrifah dia lah Arab panggil bila itu makrifah tu bila makrifah maknanya ada sakut dengan dulu dah tu. Nah, mana Bahawa segala sifat yang dua puluh itu yakni ia sifat dua puluh yang wajib atas orang lah mengetahui dengan tafsir tu. Ha, tu itu. Dia memang sebab ripah kata. Ha, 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 itu yakni segala sifat Dua ha, ia wajib atas orang mukallah mengetahuinya dengan tafsil. Ha, itu itu. Ha, itu terbahagi ia kepada empat bahagian. Ini pada sekiranya istilah ataupun diri perkara. Dua puluh sifat kita tahu tak tafsir tak sunyi daripada empat bahagian ini. Nah ha, ini pada istilah. Jumpa kita mengaji. Nah. Kita mengaji uh, huruf-huruf huruf hijaiyah. Kan? Kita tengok ngaji. Huruf hijaiyah kita nak bahagi tilik kepada mana? Nah, kalau tilik pada al alif lam terbagi pada huruf syamsiyah kepada qamariyah dua bagi hijau kita tilik situ dua bagi hijau Kan? Tapi kalau tilik kau ni pula, tilik kepada mana nun yang mati. Ha nasbah nun yang mati nak bertemu dengan huruf hija'iyah ya terbahagi kepada berapa semua? Ada kata lima. ada kata empat. Hak yang kata empat tu dengan ijmal betul idgham tu. Borang situ. Hak yang kata lima tu dengan tafsir betul idgham tu. Bab tu biar lima. Nah. Ada kalanya ikhfa. ada kalanya izha. Ada kalanya apa? iklab ada kalanya idgham ha kalau tidak hurai itu pak jelah idgham sudah borang situ tapi setengah hurai lagi idgham tu terpecah pula ada yang ma'al gunnah serta dengung ada pula yang bila gunnah ha gitu lima kalau kita ijma' ha, ijmah situ empat ha tu setengah daripada nah ha tu pun mengaji bab hadas terbahagi kepada dua je tilik pada yang kecil besar tapi ada setengah bila? Tiga. Mana tiga? Besar tu dia pecah dua pula. Nasbah dengan hadah kecil besar dia, nasbah dengan haid kecil dia. Hadah pertengahan. Ha oh, ni kikok tu pula dah. Ha besar sekali, haid ni pa, Ini cara mengaji. Ya, nah, kalau mudah tak, tak payah lah. Ha, ah, tak payah kan, ah, nak payah lah. Kalau kita buat mudah tu, pak selera tu, selera tu lah. Ha, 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 panggil kata, ha, ha, bihi khairan yufaqihu fid din tengoklah hadis sebut tu siapa-siapa yang menghendaki oleh Allah akan khairan dan wil ta'zim wa taqdir ay khairan kathiran khairan aziman yufaqihu Allah menjadikan dia faqih <tasimul> ha, Al-fahmu lima daqah. Bererti halus pada agama. Ha, ada dia. Dia ya, halus. Ha, sebab itulah tepat apabila nak keliru, mesti kita kena menghalusi Ha, katakan jima kena cerma. Ha, jangan kasar. Ha, kena cerma baru selamat. Hmm, nah. Baiklah. Ha, kita nak guna apa, nak guna apa belanja pun kena ada jimat, kena ada cermat kan? Akan ha, tidak jatuh di dalam kemua apa, borah ni salah pula, israh melebihi pula. Ha, nanti jatuh dalam bakhir pula. Ha, tu. Kena ada pertengahan tu. Ha, ini ha, pun begitulah ilmu. Napa nak timbul keliru mesti kena ada huraian. Kalau tak keliru straight lah. Ah ha, <tik> itu. Baiklah. Itu dikata dia kata dia sifat 20 yakni yang wajib atas kita tahu dengan tafsir itu tadi terbahagi ia kepada empat bahagian. Ini tilik pada diri sifat ni. Ha, tilik pada pengertian sifat ni. Ha tilik pada empat bahagian. Yang pertama, bahagian yang pertamanya sifat nafsiyah yang kita lalu dulu straight dan iaitu ha, sifat nafiah tu di kalangan 20 hanya satu saja wujud ha, satu saja supaya kita mengaji huruf hijaiyah yang tadi 28 atau 30 tu terbagi pada lima kita ambil satu seperti setengah padanya ikhlas berapa huruf ikhlas satu je ha perbandingannya nah ha satu je apa huruf banyak? Satu je. Apa? Tilik pada baca macam mana nu mati temu dengan ba. Tilik pada bacaan dia nu ditukarkan mim. Ha panggil ikhlab Nah, ditukarkan. Jadi di segi baca ditukarkan nu akan mim. Bab tu baca mim ba. Ha. tidak min ba salah macam itulah dah. <laughs> min ba oi salah tu. Ha, apa kena macam-macam nak? Saya tengok, nun saya kenal, saya kenal. Minu bawah min masa hijau dulu. Minu bawah ni, min, ba'in dah tabak, min nabak. Tak betul ke dia? Betul. Dengan hijau, minu bawah min, ba'in dah tabak, min nabak. Ha, betul lah tu. Tapi bila cara susun baca, dia ada kaedah dia. Ha, ha, maka tu baik pula panggil apa ini. Ha, tak kalau baca-baca, nun kena tukar, mim, mim, ha, nama dia ikhlaq, munasabah dia sesuai dengan makna lurah tu istilah aja pak kita nak ingkar macam mana mari tak payahlah mengaji ha, apa itu tak rasa marah kita mengaji juri terus juri pun marah ha ini betul, -betul lah tak payahlah sifat nafsiyah tak payahlah salbiah akidah mun tak reti usul Terkata kata selalu tak reti kaedah ilmu tauhid ha, macam tu jangan tu nak nampak kata oh Menunjuk selalu kalau kita kata kita menyata kita tak faham. Tak itu tepatnya. Sebab jangan-jangan. Ha, itu dinasihatkan kepada kita mengaji. Mengajilah. Dia faham segala-galanya. Nah. Hmm, itu dia. Supaya kita hurai. Kerana kita diwajibkan hurai bila datang kekeliruan. Baik. Ha, bagi dulu. Dalam sifat 20 itu satu saja. Maksud dalam kepanggil sifat nafsiyah. Iaitu wujud. Wujud. Dan yang keduanya bahagian yang kedua panggilnya sifat salbiyah. Padu kalau mengaji luar lagi panggil salbiyah bermakna insilabiah mana salbi dengan mana insilab. Huraian tak akan semua. Nah, maka dalam 20 sifat tu mana hak termasuk dia kata salbiyah dan iaitu sifat salbiyah tu lima sifat. Ha, mana tu? iaitu badan, badan pada lima sifat. Ridam. Ha ni tulis ni ha, kalau kita nak tertulis jangan tulis alif. Kalau tulis alif silap tu. Tulis alif di hadapan dah kidam. Salah. Lima Arab kidam. Ha, ya kadang-kadang orang -kadang tulis tu dia tiru Rumi. Ha, rumi ke Rumi dia kena tulis macam mana kidam. Tulis macam mana? Q I D A M ha tu kidam ha tu pas nak ambil waktu tu main ke tak, lalu, ha? arak tak kena lalu ah arak gi ke rumi tak apalah tulis gitu kalau tak bubuh A nak macam mana D ingat M selalu nak macam mana dum kodam kodim <laughs> kena bubuh A baru dam tapi kalau ambil daripada rumi nak gi ke arak jangan bubuh alih qaf dal mim cukup kidam Ha, pidam. Bila berbuat alih, eh di mana baca gudam. Ah, tu mana zarah tu. Gudam hadapan, wara belakang. Ah, silap tu. Lepas tu ada ni hak dia mau nak buat ni kena jaga kena pesah dulu dah. Agar tidak silap. Ah. Tu lain macam nilah, gudam. Dia berbuat alih. Dan baqa. Ah, dia ada hamzah. Baqiya ya baqa baqaan. Ah. Baqa dan mukhalafatuhu lil hawadith dan qiyamuhu binafsih dan wahdaniyah boleh tasdid boleh uh, takfif wahdaniyah wahdaniyah boleh Ha, maka lima ni panggil sifat salbiah tilik pada makna nanti kita ke hurai di segi makna dia. Ha, contoh juga seperti tadi ayat mengaji tajwid tadi. Nah, ha, huruf apa dia? Huruf izha huruf apa? Izha enam dah. Ah, ha, huruf kalimah tak ada dah. Ah, ha, ia juga ma'al empat. Bila unah dua, capa enam. <laughs> tak ada halimah. Hmm, tak Baik. Haa, tu ayat tapi kita faham kita lah. Kalau kita minat dengan matahari, nak bani Oh, ini istilah ha, sesuai dengan baca begini, sesuai dengan lurah begini, maka ulama ambil lapar ni, letak nama ni, jadi kaedah begini. Ha, nanti kita hurai sebentar lagi, dari segi munasabah, diletakkan nama itu nama nafsiyah apa munasabahnya dan sifat salbiyah apa munasabahnya ha, nah, kita terus dulu dan yang ketiganya bahagian yang ketiganya panggil sifat maani nah, istilah dia panggil sifat maani di kalangan 20 tu panggil sifat maani dan iaitu sifat maani tu tujuh sifat daripada 20 tadi tujuh daripada 20 itu mana tu? Ha, uh, bila pada situ kudrat dan iradat dan ilmu dan hayat. Ha, uh, dia baca tersedih. Hayya Yahya hayatan ha, uh, wa mal dunya. Dia ada baca hayya. Ha, uh, kadang, kadang terjadi lidah yang tak sedar kan? Ha, uh, hayya Yahya hayatan apa yang masdar. Ha, uh, manakala Al-Quran. Lah, wa dunya illa mata'ul wuru' haya dan sama' asalnya samia sama sam an maka untuk senangnya kita berbariskan tengok sama' sama' ha tetap khimkan kalau tak tak punya sama' <laughs> kalau tak tak khim punya sama' tapi kita tak khim sama' supaya ada kata Allah Taala Allah Taala betul lah nah sini Allah Taala kat Allah Taala ha Allah Ta'ala bukan lo sangat, bukan lah sangat lo. Ha, Tengah-tengah lah Allah Ta'ala. Ha, macam kita dah. Capu-capu. <gabu -abu> Dan basar. Ha, tak apa tu tu. Dan kalam. Ha, itu tujuh. Dan yang keempatnya, bahagian yang keempat, iaitu dipanggil sifat ma'nawiyah. Ha, nak ikut kata apa ni? Nisbah kepada ma'ani tapi dengan jala ala ghiri qiyas. Kalau kami ada keadaan. Ha, Suara. Kerana dengan nak dia kata kena. Ma'anawiyyah. Ha, gitu hak kiyahnya. Ma'anawiyyah. Tapi tak. Ma'anawiyyah. Ha, apa, apa, Dengan menyalahi kiyah. Ha, itu ha, kita kau kira sarah nu. Ha, sifat ma'anawiyyah. Dan iaitu sifat ma'anawiyyah tu tujuh juga. Apa tujuh juga? Seperti ma'anilah. lah. Ha, Moga lawazim dia. Dia tujuh. Maka lawazim dia pun yang tujuh yaitu kaunuhu qadiran dan kaunuhu muridan ah ha, sini sepulanya antulis jangan bubuh ya nah ah ha, ada bubuh ya qadiran jadi ada bubuh ya qadiran ha, tak boleh ah ha. kena eja tu jawi tadi syair rumi tu tak boleh kelima arab tu nak turun dia kaunuhu muridan jadi qadiran bila bubuh ya di qadiran walaupun ada juga وَهُوَ على كل شيء قدير تبي استعمالنا كونه قادرا اوليس الذي خلق السماوات والارض بقادر آه قادر آه كونه قادرا آه. اوليس الذي خلق السماوات والارض بقادر على ان يخلق مثلهم قادر يسفعين Ah nukhaba dengan dizadah apa biqadirin ana kaunuhu qadiran ah kaunuhu muridan ani sifat'a an daripada arada yuridu iradatan sifat'a an muridun ah dan kaunuhu aliman jangan aliman ah alima ya'ni alimu wa shahada ah walaupun nama Tuhan tak ada alim dan kaunuhu hayyan ayat sepuaan tadi hayya yahya hayatan jepa dia hayyun uh, hayyun uh, kaunuhu hayyan dan kaunuhu samian uh, itu ah uh, ni sigatnalah huwa samiul basid dan kaunuhu basiran dan kaunuhu mutakalliman ah lafaz mutakalliman tak ada data ah lafaz yang dalam al-Quran cuma musta'min daripada Kalla ma sepatut mukalliman tapi tak isti'amal. Nah, nah, selesai. Jadi kita kembali balik. Dalam sifat 20 tu terbahagi kepada empat dengan ditilik kepada makna-makna bagi sifat. Pengertian sifat. Contohnya, seperti kita kata, apakah munasabah yang dikatakan wujud itu sifat nafsiyah? Semua tadi sifat, tapi dinisbahkan kepada nafsi. Nafsi bermakna zat. Murak dengan zat yang nak maujud. Ha, banyak kali ai lah. Kalau kita mengaji tafsir lah Ah ha, maknanya apa nafsi ya? Ai mansubatun ila nafsi. An-nafsu bermakna zat. Ya kerana nafsu di segi luar banyak makna belah. Ada nafsun makna darah. Ada nafsun makna diri. Ada nafsun makna roh nyawa. Ha, banyak makna tu. Jadi lanjut kata sifat wujud ini panggil sifat nafsiyah mana dinisbah kepada za eh, nisbah pada nafs nafsi mana apa bi makna za za tu ihtimal za lawannya sifat bukan murak itu za bi makna maujud oh ulah <laughs> ada yang nak mengaji pula kebetul innamal ilmu bitaallum sesungguhnya ilmu dengan berguru Bukan ingat tengok, sedih, baca-baca-baca tak tahu kek dah tak boleh. Orang lain ni banyak pengen baca, banyak baca, banyak baca tapi ingat istilah-istilah aja. -istilah Kadang tak faham murak tu. Nah, baca kena berguru. Isyarat dalam hadis tu innamal ilmu bitalum. Ha, mesti dah. Hmm. Nak kau yang sudah mahir, tahu dah istilah ilmu ni istilah. Kan panggil yang sama tapi ilmu ni lain huraian. Ha, nah, dia tengah mengaji tajwid, mat, ada mutasi ada mumpasi. Ha, mengaji pula bab kam, ada mutasi ada mumpasi. Mengaji nahu, dhamir, ada mutasi ada mumpasi. Ha, haji hadis, ada mutasi tapi tak panggil mumpasi tapi maknanya mumpasi dia bagi guna mungkote. Ha, tu. Nah, ayat tak tak tak, aku tak boleh lah, kita berguru, kena berguru. Ha, baik. Nah, itu nak jaga dah tu dalam isyarat hadis tu kena berguru tu kita main dia tak berguru ke ah sudahlah baca sendiri tak apalah nak baca dalam ilmu keduniaan apa kita tak guru kadang-kadang kita faham tu silat dengan murak silat dengan kehendak gini kita faham cara lain ah ha, nah tu apalagi ilmu agama lebih halus lagi baiklah kita tengok dia wujud dia panggil sifat nafsiyah apakah sebab nasabahnya dia, nama dia apa dia dipanggil ke sifat nafsiyah Ha, apa makna nafsi ya? Ha, makna dimasuk kepada nafs. Nafsi dengan mana apa? Dengan mana zat. Zat dengan mana apa pula? Takut bahan kata zat lawan sifat tu. Bukan merak yang tu. Zat artinya umum lagi. Zat dengan mana mauju. Yang ada. Sebab apa kata begitu? Kerana kalau kata zat dengan mana zat hak lawan ni bagi sifat tak masuk sifat ma'ani. Sedangkan kudrak bersifat dengan wujud juga. zak bersifat dengan wujud. Kudrak pun bersifat dengan wujud. Apa panggil sifat ma'ani dah? Tak panggil ke ma'ani kalau sifat tu bukan, bukan ada. Mana nak panggil sifat ma'ani kena sifat tu wujud dia tu. Sifat yang bahasa ada. Ha, maka kalau gitu, murak dengan zak, zak mana ma wujud Jadi, panggil sifat nafiyah ni apa? Bahasa kita kata, sifat yang bahasa nak ceritakan diri perkara. Sebab lagu tu panggil sifat nafsiah. Ya. Maka dalam dua puluh wujud ya pasal nak cerita diri perkara, diri suatu. Tengok kalau dia tanya, Alhamdulillah ada tak rumah? Jawab ada. Nak jawab diri Alhamdulillah Bila kata ada, kembali pada diri Alhamdulillah. Ha, kali tu nak tanya pula, eh, motor saya ada tak situ? Ada, ada tu klik pada diri motor tu. Di motor tu ada apa hati? Ha, ada buah-buah ada apa? Ha, klik pada diri benda tu. Ha saya panggil sifat bahasa nak cerita diri perkara. Ha begitu juga nak cakap Qudrat ni sifat yang bahasa ada ke bahasa sungguh. Bahasa ada, ha nak nyata ada diri sifat tu sendiri. Ha dia kata sifat dibasa kepada nafsu, ke, dibasa kepada diri suatu sama ada diri suatu tu zat ataupun diri suatu tu sifat ma'ana. Asabat tu murak dengan zat dengan kata Sifat sifat nafsiyah ay sifat tu mansubatun ila nafs. Nafsi bimakna zat, zat bimakna mawujud. Ah, nah, sama ada maujud tu zatan atau sifatan. Haa, ah, istilah dia. Kedah okay, dia. Maka dalam sifat 20 tu wujud sahaja panggil sifat nafsiyah. Cuba kita tengok hak lain supaya nak perbandingan. Mula di Qidam sampai ke Wahdaniyah. Ha, tengok arti dulu. Arti terjemahan. Qidam artinya sedia. Itu terjemahan baru. Bukan makna dia. Kalau kita mengajar Arab sedia dah. Apa makna Qidam? Wa ma'na hu ma'na al-Qidam adamul awwaliyyati li ta'ala. Ha, makna arti Qidam arti sedia. Apa makna sedianya? sedia Allah sebab dia kena alillah gati mudhaf ilah alwujud ay wujuduhu ta'ala alqidam ay qidamuhu ta'ala sedia Allah apa makna sedia Allah tidak ada permulaan tu makna dia tidak ada permulaan jadi perkataan sedia sifat sedia ni pengertian apa pengertian tidak ada permulaan hak tidak gitu panggil salb sebab kita kata si khalid ada kata ada Khalid mana kita tak kenal ni Khalid banyak. Itulah Khalid Mandu Itulah. Ah, saat ni tanya Khalid ada ke? Tanya diri Khalid. Khalid mana? Khalid yang mandul tu. Apa makna mandul? Apa makna mandul? Ha? Tidak ada anak. Ah, dia panggil lagi tu, dia panggil sifat selbi dia panggil. Khalid ada tak? Ah, tanya ada tak nak tanya diri Khalid. Khalid mana? Khalid Mandu tu lah. Ha, tu. Mandu tu nama bagi tidak ada anak. Maka begitu dia panggil Mapuhumu Adamu Syait panggil sifat salbiah Ha, nah, ha, itu istilah dia. Maka kidam arti sedia dengan makna tidak ada permulaan. Ha, itu makna salbiah dia Tengok lagi. Baqa. Kekalnya Allah. Apa makna kekalnya Allah? tidak ada kesudahan. Ha, hate panggil tidak ada tu salbiah. Lagi bersalahannya Allah bagi selembang ruh. Apa makna bersalahan? Tidak samanya, tidak serupanya, tidak serupa sampai makna salbi panggil. Pataswise mula sebab apa tidak serupa? Yang makhluk kerana makhluk ini baru. Allah tidak suka. Karena makhluk ni berjirik, Allah tidak berjirik. Karena makhluk ni arat, Allah tidak arat. Ha, dia nah. nah, kalau kata Allah berdepak, supah lah. Karena berdepak ni sifat bagi baru. Sifat bagi makhluk. Allah berdepak juga. Pada mana kata tak supah? Ha, nah, ha, Kita kata gini, tepat-tepat tapi tepat tak supo. Hanya nyebut hujung. <laughs> Orang di awal lagi dah. Ah, tu dia tepat silap waham situ ah. Hmm. Ah, baik itu noyak kata apa tu panggil dia salbiyah. Ha, terus pergi kepada qiyamuhu binafsih Terjemahnya berdirinya Allah dengan sendiri. Apa mana berdiri? Ni tak berhajat pada zak ah, tak berhajat dia. Tak berkanak pada zak ah, ataupun ah, tak berkanak mana? Terkaya. Daripada telah tak berkanak pada zak Tu makna dia salbi. Manakala wahdaniyah artinya esa. Ada kata esa, ada kata esa dah. Allah yang maha esa. Ada yang kata Allah yang maha esa. Bila kita buat e, buat e, tinggal so. tu. So, tu ya. Yeah. Bila kita cakap luar, so. Ha, tapi tak sedap cakap so, kita tak? Esa ataupun esa. Kalau buat esa, kita kena main depan pula. Satu, Nah, ha, nah, tu dia. Nah, maka apa makna esa? Esa itu terjemah daripada wahdaniyat. Arti esa. Apa makna esa? Ada muta'adud. Tidak berbilang. Itu makna dia. Amilah tidak atau makna salbi. Arti daripada kidam sampai ke wahdaniyat, makna dia pasal insilab. Makna pasal ternapi barang yang tak layak dari Allah. Tiap-tiap sifat yang tak ternapi begitu, panggillah salbiah. Maka dah ada dua puluh sifat hak wajib tahu dengan jalan tafsir, lima hak makna itu. Panggil kata, kidam, baka, mukhalafah, qiyam, mu'ilah, Panggil sifat salbiah. Itu orang tua dulu dia kata anak. Wujud satu sifat nafsiyah, kidam lima, sifat salbiah. Ha, itu dia ambil wahijaan dia lah Kidam lima, mana pula kidam lima dah. Kidam hingga kelima. Ha, dipakai rekah kidam lima si pasal biya. Ha, ini tu nak mengapa kan? Mengapa dia pakai? Naknya al-kalam. Ha, dia Al ha, khairul kalam maqalla wa dalla. Awak apa? Jadikan matan, penek, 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 penek untuk apa sebab jadi matan penek-penek-penek untuk apa. Tapi dia jadi sarahan. Ya, ha, banyaklah huraian. Seperti tak apa kerana dengan matan. Sikit tapi tafsir Allah. Tafsir bismillah saja tu Ibn Abbas tak kali dia nak muat unta 70 ekor unta memberatkan unta 70 lagi. Ha nak tafsir boleh lah. Tak habis-habis lah. lah. Ha tapi dia jadikan bismillahirrahmanirrahim. Ha pendek ya. Nah ada. Hmm alhamdulillah. Ha pendek ya. Rabbil alamin. Ha, pendek ya. Tapi huraian -ya, ke. Ha ani betul lah. Tu kata kata kidam lima sifat salbiah. Ya kita bersekir, mana kidam lima dah kidam hingga ke yang kelima tu dia, uh, tu orang macam begitu, lepas dia kata lagi, kudrak tujuh sifat ma'ani uh, daripada kudrak hingga kepada tujuh kalam, sifat ma'ani apa panggil sifat ma'ani uh, tujuh daripada kudrak sampai kalam, kerana di sisi istilah, ma'ani jamak daripada ma'nan istilah ulama usul dia tak panggil ma'nan kalau sifat bukan bahasa aduh. Nah, ha, dia tak panggil maknan. Bila sifat bahasa aduh, panggil maknan. Diri kita bersifat dengan tinggi, tak panggil maknan. Renah, tak panggil maknan. Bulat tubuhnya, nipis tubuhnya, tak panggil maknan. Putih tubuhnya, ha, putih tu maknan tu. Sifat hanya bahasa aduh begitu. Ha, <laughs> Ada lah. ha, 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 kudrat sampai ke kala sifat ia bahasa ada ha panggil maknan bila banyak maani bagi jamak lah yang mengaji sarah jamak sirat muntahal jumuk panggil ha, manakala tujuh lagi nisbah kepada maani tadi sebab mai ma'nawi ya ha, ala biasa tu istilah maka kita nak banding begini supaya kita nak nak tolong supaya oh itu dia. Kalau tidak tak faham, kita rasa pun tak ada pedah, rasa sia-sia, buang masa. Ada ha, kata itu. Buang masa ya, buang sungguh, dah tak faham. Ha? Pada mengaji ikhpa, mengaji izhar, tak buang masa ke? Ha, Nabi ajar kau ikhpa izhar kiki gitu. Ah, ha, kita, <tuh> kita cakap ni kena faham. Kalau tidak kita sendiri meruntuh kita kata, -kata. Lepas bahaya klik ke siapa? Ha, sebab tu bila kita cakap, bina atas jahit, dah tu jadinya. Merusak. Orang. Ha, sebab kita bercakap, bina tak ilmu. Tepat tak tahu, Allah ma'alam. Ha, nah, itu dia. Baik nah, itu istilah. Tapi dia ada, se, ada munasabah dengan makna Lurah, Nah, itu dia. Itulah penjagaan yang pertama. Hmm. Kemudian kita teruh satu penjagaan lagi. Uh, katanya penjagaan yang keduanya. Daripada kata dua tambihan saat ini. Penjagaan yang keduanya begini. Ialah ti, uh, tidak, tidak bertaluk. Ha, itu nak tilik pada sifat dalam 20 sifat tu. Ada pula haknya bahasa bertaluk. Yang ada bersangkut pauk. Ada tagangan ada pula hak yang tidak bersangkut pau. Ha dia panggil itu nah. Ha, dia panggil istilahnya ta'alluq. Ta'allaqa ya ta'allaqu ta'alluqan. Ha kalau mana hisi juga, bergantung. Ha, bersangkut. Nah ah ha tu dia. Sifat ini bersangkut pau dengan apa? Ha nah ada kita selalu bercakap ini tergantung kepada, ini tergantung tertakluk kepada. Ha, kita pun cakap lagu tu. Nah, ha, baik. Maka dalam dua puluh sifat tu, tidaklah bertakluk malaikan barang. Kita terkira yakni sifat. Ia adalah ia daripada sifat ma'ani juwa. Bila juwa makna tidak yang tiga lagi tu. Tiga lagi tak bertakluk. Bukan bahasa bertakluk. Mana tiga lagi? Nafsiyah. Selbiah dan Ma'nawiah ha, tiga itu tidak bertakluk. Ha, sifat yang bertakluk hanya sifat ma'ani juga. Ha. Masalah. Ha, kita nak contoh buat sementara masuk ke kita. Seperti kita ada riang. Ha, sini panggil riang. Kita ni panggil rain. Bila kita ada rain, bersakut paut dengan apa rain? Tertakluk bagi rain ni apa? Buat kerja. Bila tak ada riang yang tak nak buat. Tak kerja. Ay, tak ada riang yang ini. <laughs> ha, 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 Jadi dengan ada riang Bersakut apa buat. Nah. Ha, dia panggil dia panggil apa? dah Bik kudrak ni dia panggil lagi kata atas. Ta'lut memberi bekas. Nah, nah. Memberi jasa. Nah, tu cakap dengan kudrak tu. Bila dia tak ada kudrak. Tak ada riang. Ha, lemah. Bila lemah, mana boleh nak memberi jasa? Yang lemah apa boleh buat? Tak boleh buat. Bila tak boleh buat, orang tak boleh beri jasa. Tak ada jasa. Ha, di mana kata sifat kudrat bersangkut paut dengan buat ataupun tak buat. Nah, dia panggil takluk dengan sekalian mungkin atau jalan ijad wal i'adam lagi ke rata. Dan ia, apa dia? Yang ni sifat ma'ani tu. Ha, kita tak kira domi. Muktada semula. Dan ia yakni sifat ma'ani tu. Dah kata dalam tiga empat bahagian sifat tadi yang bertaluk hanya sifat ma'ani jua. Yang lain tiga lagi tidak bertaluk. Ha, sudah itu. Dan ia yakni sifat ma'ani tu dari sekira bertaluk dan tidaknya. Ha, apa makna sekira? Yang ini dengan ditilikkan kepada ta'luk ta ataupun tidak. Dalam sifat ma'ani tu pula dia ada pula hal yang bertakluk ada yang tak bertakluk. Umumnya dulu dalam lepas sifat tadi, tiga tu tiba je bahasa tak bertakluk. Manakala yang ke, yang ke, nama ni hal yang bertakluk sifat ma'ani. Di kalangan sifat ma'ani tu pun bukan semuanya bertakluk. Ada juga yang tak bertakluk. Ha, tilik ke situ. Dan ia yakni sifat ma'ani tu, dari sekira bertakluk dia tidaknya ni dengan ditilik kepada takluk dia tidaknya tu satu dan dari sekira umumnya yang dengan ditilik pada umumnya takluk itu sifat bagi sekalian perkara yang wajib yang wajib pada akal dan ya jaid pada akal dan ya mustahil satu dan khususnya ya, atas pada umumnya yang ini dari sekira umumnya takluk dia khususnya takluk khusus dengan segala yang mungkin dan dengan segala yang maujud itu ha, ah khabar di mana dan ia mubtada khabarnya ialah empat bahagian ha nah, ibrah ibarat kita mubtada khabar wa huwa wa hiya sifat maani lakah mi khabar dulu ialah empat bahagian nak cakap sifat maani saja tu tu baik pula empat bahagian Nah, tadi selesai. Dalas empat sifat dua puluh panggil sifat enam siyah, itu sifat bahasa tak bertakluk. Selbiah, bahasa tak bertakluk. Ma'nawiyah ma kaunuhu, bahasa tak bertakluk. Ingat sifat ma'ani, ini sifat yang bertakluk. Maka sifat ma'ani yang bertakluk tu pula, nak bahagi pula. Tilik kepada bertakluk ataupun tidak. Satu. Tilikkan yang kedua, taluq Ta tu pula ada yang umumnya ada yang khususnya ha tilik kau tu tubik mari siapa mana ada empat bahagian pula ha tengok ilmu ni pecah-pecahan pecah-pecahan kita tak belajar dia mana nak faham sendiri <laughs> mustahil pada ada kan? ha ha Baiklah. kemudian ha dan ia mubtada ialah empat bahagian situ khabar dia. Maka dicelah dia ada kait, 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 kait dia ada. Ha. Dan ia sifat ma'ani. Dengan ditilik ke sekiru bertakluk atau tidak. Satu. satu. Satu tilik lagi dengan ditilik kepada umum ha, dan khususnya. Ha, itu ialah empat bahagian. nah ha, sini payah sikit ibarat. Tapi dia orang mengaji dia setahap empat ibarat payah dia lagi sedap. Kau payah lagi sedap. Nah, orang yang minat ni tengok orang main apa dia berpeloma air motor. Hak jalan straight saja tu sedap juga cara tu tapi straight terdorah, terdorah. Lepas tu derah je ada tak sudah lagi. Peloma sini pula. Pasal jalan payah nak bangun tung tujung ke dong tung. Oh, mai bang. Tak ha? itu kan? Ya sedap lagu tu. Kita kan tak minat juga dia. Ha, kita. <coughs> orang hak minat ha. Tak sedap tu main straight tu kena main lekok pula naik bangun, tum tu je terbalik bangun, Kita balik akan lari satu. Ha ni beta panggil hemoh kita dia kena tinggi dalam nyadi. Sampai syarat dan dapat ilmu tu kena hirs. Lobo. Lobo. Zakat kena cerdik, cergah mesti dah tu. Lagi pula kena hirs, kena lobo. Hmm, sama kena lama masuk. Ah, nah. Tu dia orang, orang dulu 15 tahun, 20 tahun duk mengaji habis masa dengan mengaji. Kita 5 tahun ni boleh pergi mengaji 15. Mana boleh. Ha tu dia. Ha, ah tu faham dah. Nah. Ha. ha. Baik. Ah ha, tu bagi empat. Mana empat tu? Yang pertamanya daripada empat bahagian tu barang yakni sifat yang bertakluk ia ya, dengan segala mungkinat yakni jua boleh lagi sikit lagi. Sifat ma'ani hanya bertakluk dengan segala mungkinat. segala perkara mungkin jua. Tidak bertakluk dengan ya wajibat dan mustahilah Nah ini apa-apa ni khusus. Tidak umum takluk. Sifat apa ini? Dan iaitu klik tadi yang pertama. Atau boleh tadi barang yang bertakluk dengan segala mungkinat. Iaitu kenapa kodra dan irada betul ya, dah ada tujuh sifat ma'ani tu kodra dan irada Ia bertakluk dengan perkara mungkinan saja Habis lagi tak Apa dia, As Sanusi dia kata kan Wahiyal kudratu wal iradatu Al-muta'alliqatani bi jami'il munkinat Nah, dia kata begitu Nah. Dan iaitulah kudrat dan irada Tetapi nah, apa tu ini orang mari nak menolak tawahum. Sungguh pun ikudrah dan iradah yang bertakluk dengan sekalian mungkin. Tetapi nak menolak tawahum kata serupa. Takut kata serupa je kudrat iradah tu bertakluk sama-sama mungkin. Serupa segitu tetapi ada belanan. Tetapi ta'aluk bagi yang pertama itu yang bagi kudrat tu kanak-kanak pertama. Tetapi ta'aluk bagi yang pertama, bagi sifat kudrat itu dipanggil ta'aluk mengada dan meniadakan. Ijad wal i'adham. Inilah yang dikatakan ta'aluk ta'asi panggilnya. Asyara yu asiru as asi, memberi bekas. Nah, Allah menjadikan, Allah memberi bekahkan dengan sifat kudrat hal keadaan Allah uh, yang bersifat dengan kudrat. Maka kudrat punya ta'aluk ta'athir. Ataupun dengan kata lain, ta'aluk dengan mengada dan meniadai panggil apa? Atau dikatakan ta'aluk yang tanjizi hadis. Nah, bagi kudrat. Itu adalah istilah dipanggil. Dan ta'aluk bagi yang kedua itu atas pada kata ta'aluk bagi yang pertama. Tetapi ta'aluk bagi yang kedua itu kerana yang kedua itu iradah. Namanya ta'aluk menentukan. Apa menentu? Yang dikatakan ta'aluk takhsis. Khassasayu khassisu takhsis. Menentukan. Ini kata Allah menentukan. Nah, kita hanya merancang saja, usaha saja. Allah telah menentukan. Maka dia buat tugas dia menentu. Fa'alul lima yurid. Allah buat barah dia menentu. Atau yurid. Arada yuridu iradatan. Ha, Allah menentu dengan irada. Ha, menentu itulah dipanggil apa? Ta'aluk tanjizi qadim. Bagi irada. Ha, itu istilah dipanggil. Ha, Ta'aluk taksi ataupun dikatakan ta'alut yang tanjizi qadim bagi irada. Ha. Kembali balik pada awal. Kata mana tadi? Ia sifat ma'ani dengan tilik kepada takluk tidak bertakluk umum khusus. Terlebih empat bahagian. Bahagian yang pertama. Barang sifat yang bertakluk hanya dengan segala mungkinah. Dan yang kedua. Bahagian yang keduanya. Sifat. Sifat ma'ani tadi. Yang bertakluk ia dengan segala perkara yang wajib pada akal. Dan yang jahit dan yang mustahil pada akal. Semua perkara wajib, perkara mustahil, perkara jaib pada akal. Sifat ma'an ini bertakluk semua. Seperti apa? Dan iaitu boleh kita kembali pada yang kedua. Dan boleh kembali pada iaitu ni sifat yang bertakluk dengan setiap perkara wajib pada akal. Ingat ke? Iaitu dua. Ilmu dan kalam. Sifat ilmu. Ha? Allah Ta'ala kata, wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilman. Ha, ana supaya mereka tahukan kan bahawa Allah Dia Maha Kuasa dan supaya tahu kata bahawa Allah meliputi dengan semua perkara ilmunya wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilman ai ahata ilmuhu tamyi muhawa daripada fa'il Sungguhnya meliputi ilmu Allah. Apa meliputi? Allah tahu semuanya. Perkara wajib seperti zat dia, sifat dia, perkara wajib dia tahu. Dan perkara mustahil dia tahu apa? Anak dia, isteri dia, perkara mustahil dia tahu kata benar tak ada. Bukan tahu ada, tahu ada salah. Nah. Nah, Allah tahu perkara wajib, perkara mustahil. Ah, syarik dia perkara mustahil dia tahu. ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وَكَبِّرُوا تكبيرا <applause> ها آه. ده perkara يا هارون dia tahu ana ها مخلوق كاغو هارون الله الذي خلق السماوات والارض وما بينهما في سته ايام ثم استوى يعني يدي الله نعم وجه Allah telah menciptakan diri mencipta tu perkara haruf, dia tahu. Menjadikan segala langit bumi perkara jaiz, dia tahu. Arti semua perkara wajib, perkara mustahil, perkara jaiz, Allah tahu semuanya. Maka ilmu ni takluk dia umum. <guluh> umum segala hukum akal yang tiga. Atau mana kata dia iaitu ilmu dan kalam. Tetapi haa, baik, kalam takluk dengan semua perkara yang wajib. Mana? Mana Allah cerita semuanya dengan kalamnya. Cerita perkara yang wajib, cerita perkara yang mustahil, cerita perkara yang harus. Dia rakyat semua. Nah, ha, di mana kata kalam tu umum juga. Ha, cerita perkara yang wajib, cerita perkara yang mustahil, ha, cerita dan perkara yang harus. Ha, itu kata kalam juga umum takluknya pada sekalian hukum akal yang tiga. Tetapi seperti tadi, sungguh pak ilmu kalam itu umum takluknya tetapi berlainan. Ta'luk bagi yang pertama, yakni ilmu itu, juga panggil ta'luk inkisaf. Nyata. Ha, inkasyafah yang in kasifu inkisaf. Asa inkisaf artinya terbuka. Itu asa terjumhat. Terbuka. Tapi dengan makna nyata. Kalau Arab dia panggil apa? Inkisaf bermakna litidah. Jadi dia panggil apa lagu ni? Itelok sabab Murah sebab buka lah, nyata nah, superhidangan kita ada tuduh dengan saji sini panggil tak saji? panggil, nah, saji tu yang menutup dah Arab dah, tu kalau kira dah wa layli iza saja nah wa guha wa layli iza saja isa panggil dia saji saji apa saji? Dia yang menutup Ha saji waktu tutup lah Hidah, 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 hidah. Ambil saji, tutup. Nak jaga daripada sesuatu, apa ini, lalak sebagainya. Tutup. Maka dalam tutup kita tahu dah apa di bawah, di dalam saji. Tak tahu apa kan? Cuba buka, cuba buka. apa ada cuba buka? Buka. Apabila buka, ha, ni baru nyata. Ha, tu dia dah. Ha, gula kari ke sembilan. Bila buka, oh ayam goreng. Haa. Jadi nak ayat kata nak? Inkisah makna terbuka dengan makna nyata. Maka kecek lagu ni kau panggil <laughs> apa? ha, kalau boleh kawal-kawal sikit eh. Hmm, jangan biar begitu. Hmm. Jadi mengganggu. Ganggu eh. Dia tak tahu apa lah dia tu. <laughs> dia suka macam dia ni. Hmm. Ha, baiklah. Ha, ada sikit dah ni. <tuh> terganggu dia panggil nah ha? uh, itulah dia panggil ta'alluq ilmu panggil ta'alluq inkishah dalam istilah sebab tadilah ha uh, nah nun nanti temu dengan ba panggil ikhlak letak namanya begitu munasabah dengan lurah ta'alluq ilmu tak kalau Allah tahu semua perkara dengan mana nyata bagi Allah semua perkara perkara mustahil Allah tahu nyata bagi Allah perkara apa perkara wajib nyata bagi Allah segala-galanya nyata bagi Allah maka panggil inkisah. Nah, mana sahabat yang tahu inkisah nyata. Nah, asal terbuka dengan mana nyata. Dengan makna nyata. Segala, segala, perkara yang tersebut itu, apa yang tersebut itu? Yang wajib, yang jaiz, yang mustahil. Nyata baginya Taala, nyata dengan dia dengan sifat ilmu. Yang kasih pula Hu Taala biha. Kalau arah yang barat itu. Ha, panggil ta'aluk yang kisah. Istilahnya nama lagu tu. Dan ta'aluk bagi yang kedua. Hundur ha, balik. Iaitu ilmu dan kalam. Tetapi ta'aluk bagi yang kedua itu. Kerana ia kedua yang ada sifat kalam. Sebagai ta'aluk dilalah. Dalalah. Lalu orang boleh baca. Dala ya dulu dilalatan dalalatan. Ta'aluk dalalah. Ta'aluk dilalah. Nah, apa dalalah dilalah asalnya dalaya dulu selalu diterjemah menunjuk bagi kita kita jawi dikatakan takluk dilalah artinya menunjuk nah maksud sini kita buat arti yakni beritahunya taala dengan dia dengan sifat kalam beritahu akan segala perkara yang tersebut itu segala perkara yang wajib yang jahit, yang mesti Allah beritahu semuanya pada kita Hantu pekalah. Nah, Allah beritahu semua perkara mustahil Allah beritahu. Ha, sebab kalau tak intikap perkara mustahil tu wajib bagi Allah salah lah kupulah. Nah, tengok Allah Taala kata, alhamdulillahillazi lam yattakhiz walada. Di akhir surah Al-Isra ya kita dah ambil buat wirid semaya kan. Ha, gitu kita, kita ajar sebab awak tu walaupun kita tak faham pun jadikan wirid. Bila tak belajar tahu arti oh. Nah, sudah bisalah alhamdulillahillazi lam yattakhiz waladan. Apa itu? Puji-puji bagi Allah Tuhan yang tak pernah mengambilkan anak. Jadi kalau orang ada kata itu anak Allah, ha nanti Allah tak akan jawablah. katanya mu mana-mana nas. Yang <tuh. tuh>. mana kata Allah ada anak. Kenapa? Kerana orang uh, Quraisy musyrikin Mekah di antara selain pada disembah lain pada Allah juga i'tikad dia malaikat itu banatullah ya i'tikad kata malaikat tu inasan waja'alul malaikata allazina hum ibadur rahman inasa waja'lu ai i'tiqad ni panggil ja'alal za'iqat ja'alan yang mana i'tiqada mana mereka i'tikadkan segala malaikat walha tuhan kata malaikat itu hum ibadur rahman mulianya hamba rahman malaikat itu tapi mereka intikad kata inasan anak betino. tengok kupu tu sabit tu kalau hamba tu ulama ambil situlah hukum kata ana siapa kata malaikat tu betino, puan hukumnya kupu sebab tuhan sifat ke itu orang kupu intikad tuhan malaikat betina tak tutupi hukum kubur Tapi kalau orang yang tiga kata mereka tu jatah ataupun lelaki, ulama tak hukum kubur Kalau maka kata bida'ah. Ah. Dahlah wajib bertawabat. Haram. Bapa tak hukum kubur Ah, ha. Apa haramnya? Kalau kita kan, kalau kita nak tanya, apa haramnya? Yang boleh kata kalau mereka bertina, mereka puas, hukum kubur Sahabat Allah nah dalam Quran. Wajalul wajalul malaikat al-lazi nau ibadul rahman ina apa? dia aku boh. ni setengah pada kekak tak mereka ikat mereka tu tino. Mana kalau lelaki walah wakak mereka itu bukan lelaki bukan puan kan? Jadi sepatu hukum sama lah. Tak ulama tak hukum kata kubur hukumnya mubtadi'ah Ojib bertaubat, haram itikad kita. Apa tak kata kubur? Ah, ha, kerana bila kata perempuan, dengan lelaki dia ada perbezaan. Jenis lelaki dengan perempuan ini dia ada perbezaan. Beza di mana? Allah SWT menjadikan hawa dari mana? Tak kejuzuk daripada ada. Jadi aslinya lelaki. Nah, aslinya lelaki. Poroknya perempuan. Jadi mana perempuan porok ini ada mengandungi makna kurang. Bila kata mereka itu perempuan, ada mengandungi kekurangan. Ha, dia pun kalau kata lelaki, tak ada menunjuk tak kurang. Lelaki ni kuat pada asalnya hebat. Ha, tu sebab tu ulama tak hukum-hukum Bijak ulama ni, Masya Allah. Ha, nah. Hmm, dia. Jadi, kembali pada sini. Ha, maka tak kala tu Allah Ta'ala kata, Alhamdulillahillazhi lam yattaqid waladan. Tak kira, orang kata Isa anak Allah ke? Allah tak pernah mengambil anak. Maka waladan tu paling mustahil. Walad bagi Allah tu mustahil. Dan surah di kita dah baca apa yang ni? Lam yalid. Allah tak pernah lam. Lam harpun nafjin wa jazmin wa qalbin tukar makna mdarek kepada makna mazi. Tak pernah yalid. Pah di mana dia kata uzid anak Allah. Di mana nah dia kata nyu'isa anak Allah. Dan di mana pula dia katakan malaikat anak Allah. Sedangkan Allah Ta'ala tu ta, lam yalid. Ha. Tu nah dia tu kita intikah tak mustahil atas Allah tak anak. An. betul lah tu. maka Allah cerita kata dia tak pernah beranak. Dia wala itu mustahil. Dia rakyat juga. Ada kata kalam bertakluk dengan semua. Ha, hak wajib dia cerita juga. Nah, ha, Allahu kata olehmu ya Muhammad huwa ha, kata setengah domi rupa seling kata setengah tak domi ada marjik kena kembali pada asal di soal Ha, macam macam lah panggil pula yang tak bersih di sana. Allah as-samad. Nah, maka Allah nama bagi zat yang wajib bil wujud. Arti dia cerita bagi wajib. Kalam bertakluk dengan yang wajib. di mana anak? Alam ha, ha yatakhid walada walam yakullahu syarikun. Ha, dia kata pula. Tidak ada bagi Allah syarik. Yang kongsi tidak ada. Maka syarik tu panggil mustahil. Lam yakun tidak ada syarik bagi istiharatul mustahimah tu wajib. Mana dia cerita semua hukum akan wajib dia cerita. Bagi mustahil pun dia cerita. Bagi yang haruh pun dia cerita. Nah, dia menjadikan segala-gala. Rabbil alami. Dia tu yang menceritakan semua alam. Alami semua panggil jahil. Mana dia cerita ya. Nah, itu kata kalam bertakluk ia dengan sekalian perkara yang tersebut. perkara wajib akal, mustahil akal ya ibadah Tetapi panggil istilah ta'luk dalalah. Ada puak ilmu, Allah tahu semua perkara wajib, perkara mustahib perkara harus. Maka panggil ta'luk ta inkisyaf. Ha, berlainan di situ. ha, apa lagi? Dan yang ketiganya, bahagian yang ketiga sifat yang bertakluk ia dengan segala yang maujud. Ha, dia tak kata mungkin, dia tak kata wajib, dia tak kata mustahil. Ada sifat yang bertakluk dengan segala yang maujud. Nah ha, kita tak kira, yakni segala perkara yang ada. Bila perkara yang ada, bertakluklah ha, oleh satu bagi sifat ini. Mana dia yang bertakluk dengan perkara yang ada? Dan iaitu sifat yang bertakluk dengan perkara yang maujud ni samak dan basar. Dalam tujuh ma'an itu sifat samak dia basar. Arti Allah bersifat dengan sifat pendengar maka dengar nyata bagi Allah sekalian yang ada. Nah, mesti dia maujuk panggil. Dan juga sifat basar. Allah bersifat dengan melihat. Dengan dialah melihat. Melihat nyata kuk sifat melihat Allah ulis sekalian yang ada. Maka orang panggil samak dia basar bertakluk dengan sekalian maujud. Maka sini kita tak sikit. Sekalian perkara maujud ni yang umum saja. Mana umumnya? Sama ada maujud tu yang qadim seperti zat dan sifat ma'ani Allah. Allah mendengar dan melihat. Mana nyata ikut sifat mendengar, nyata ikut sifat melihat. Sama ada maujud tu yang qadim seperti zat dan sifat ma'ani Allah. Atau yang baru, maujud yang baru seperti zat dan araf. Nah, sifat-sifat ma makhluk panggil araf tambah sikit lagi. Nah, ha, ah, cerita. Sekalian dia ada Allah tahu. Ha, nah, apa maksud? Allah mendengar Allah melihat. Ni mana nyata kok sifat mendengar, nyata kok sifat melihat. Maka istilah dia panggil takluk sama bahasa juga panggil takluk inkishah. Sama panggil dengan takluk ilmu. Jadi tiga-tiga sifat ni nama takluk sama Nah, Takluk ilmu namanya takluk inkisyah Juga takluk sama dan basah Namanya takluk inkisyah juga Tetapi inkisyah lain Nyata kot sifat pendengar Nyata kot sifat pelihar Ini, ini sifat kita ada dengar ini Dengar ni dengar suara kan Bila dengar suara kita ni Allah Ta'ala menjadi sama. Jadi sifat pendengar Dengan sebab ada sifat pendengar Nyata bagi kita yang ada pendengar ni Nyata bagi kita yang pendengar Nyata kan suara Nah Ha, suara ni ni, nyata kot sifat berdengar. Itu nasbah kita. Nampak kot suara? Tak nampak. Ha, kita, nasbah kita makhluk, nyata kot sifat berdengar je suara. Tapi nasbah Allah, setiap yang ada, mendengar, melihat. Allah mendengar, Allah melihat. Ha, sebab yang ada, setiap yang ada Allah mendengar, Allah melihat Cuma dia pelaku ada di kita ni yang ada bukan semua yang ada kita dapat dengar. Nyata aku dengar ni dengan suara aja. Ha, bukan ada ada situ. Ada pokok pelihat tak nampak suara. Ha, kita balik pula. Kita ada sifat pelihat, nyata ke sifat pelihat segala warna. Tengok kuning, hijau, merah, biru, putih, hitam, nyata ke sifat pelihat. Wala ada lah. Kan? Nyata kau boleh hak je. Kau pendengar nyata tak? Haa tu. Dia mahu mari buah. Haa. Kita nak tahu kata. Haa. Merah ke hijau. Jem dengar. Mana tahu. Hijau pun ni merah dengar. Tak jadi dia kena tengok. Haa oh, hijau. Haa ah, merah. Pejam dengar. Apa tu? Duduk teh apa tu? Duduk teh merah kuning ni. Mana hukum adab menyalahi. Kerana Allah Ta'ala beri nyata warna kot sifat basah je? Winyata nyata suara kau sifat dengar. Itu nasibah kita. Ada berbagi Allah. Setiap ia ada, Allah mendengar, Allah melihat. Sama lagi tahu. <laughs> umum lagi. Nah, tahu ni umum sekali. Sama ada bahasa ada, bahasa tak ada. Serti tahu. Haa. Nah, nah. Hmm. Dan yang keempat hal terakhir sekali untuk kita nak habiskan nak sah juga nak sah pasu di stesen dia <laughs> supaya nak balik balik lama tahu maillah ilah. <laughs> Masya Allah ha, tu dia. Tak butuh asyura. Dan yang keempatnya bahagian yang keempat daripada sifat maani itu ialah sifat yang tiada bertakluk ia dengan sesuatu. Ha, la ya taala tak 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 Ah maknanya jadi kalau tujuh tu ada pula sebahagian sifat daripada maani. Ha kata nak kait juga. Sifat yakni sifat maani, sifat maknan yang tiada bertaalluq, ia tak bersangkut dengan sesuatu. Ha tu kita ulas sesuatu tu nak erti apa tu? Nakira halama nafi. La tata'allaqu bi syai'in. Tak bertaalluq dengan sesuatu. Ini dengan sesuatu pun daripada segala yang wajib, yang mustahil, yang jahil. Tak bertakluk dengan sesuatu. Ha. Ini apa ini? Ada ketinggalan satu lagi. Dan iaitu hayat. Ha. Sifat hayat tak bertakluk. Hayat, kalau makna isi makna sifat nafsi, ha, makna, makna, makna nafsi, hayat arti perhidup. Apa itu? Nama sifat. Yang Allah Ta'ala menjadi di kita. al khalaqul mauta wal hayat Allah menjadikan sifat mau Untuk ahli sunnah. Allah menjadikan sifat hayat nah, sifat hayat Allah Taala menjadi di zat kita. Ha manakala Allah Taala menjadikan sifat di zat kita tu sifat hayat maka tubik kita ni hidup. Nah lain Bila ta Allah Taala jadi sifat hayat sifat perhidup maka kita ni hidup. Itu bukan ta'aluk, itu panggil samaratus sifat namanya. Maka samaratus sifat semua ada. Nanti kita kudra arti pekuasa. Dengan dialah Tuhan kuasa tu panggil sama ratu sifat. Kuasa apa? Kuasa atas mengada atau meniada atau takluk. Wa huwa ala kulli syai'in qadid. Allah yang kuasa. Atau apa ambil makna masdari dari. Tuhan yang kuasa. Kuasa apa? Kuasa ala kulli atas semua perkara ini pada mengada dan meniada. Dia panggil takluk. Aa, nah Allah yang mendengar, ha, mendengar akan sekalian perkara. Itu panggil ha, takluk. Adapun Allah bersifat dengan pendengar, itu panggil sifat sama. samaan Dengan dia lah boleh mendengar atau sama ratus sifat. Mendengar akan setiap perkara. Ha, itu panggil, hati panggil takluk. Allah yang melihat Allah bersifat dengan pelihat besar. Sifat ma'anan. Dengan dia dapat melihat ibsar. Melihat akan sekalian yang ada. Ha, dia panggil ta'aluk. Ada pun hayat. Allah bersifat dengan sifat hayat. Hati perhidup. Dengan dia lah hidup. Habis. Itu sama ratu sifat. Apa lagi tanggung yang sebab ada tu? Tak ada. Hati kata hayat tak bertakluk. <laughs> Hanya. Ha, kata. Hanya sifat hayat ni sifat yang mengesahkan pada kira-kira bagi nak teri, penat sawah kata ada sifat yang lain pada zat. Seolah-olah sifat hayat ni syarat. Bagi nak ada kudera, iroda, ilmu, sama, basar, kalam, nak boleh ada di zat, kita tak terima nak ada sama, basar, kalam, kudera, iroda, kalau zat tak sifat dengan hayat. Ha, sifat hayat ni hanya mengesahkan bagi ada sifat yang lain. itu Ha, baik. Bunyi payah, dengar pun bahasa susah dah. Tak ada arah laluan kita je lagu tu. Ha, apa itu lalu jalan, sah jalan payah, payah. <tut primera> lekok, lekok. Lah, kan? ha. Lepas tu dia kata, weh, supaya nak hibur hati di akhir ni. Kali gua bahasa susah ke, bahasa mana kata ni kata. Oh, kata harapan. Dan tiada wajib. Ha, tu, tu dan tiada wajib yakni pada syarat dengan dalil dengan atas di belakang dia. dan tiada wajib yakni pada syarat sebagai wajib aini kena kait lagi bukan tak wajib semata-mata dah kena kait lagi dan tiada wajib yakni pada syarat sebagai wajib aini ha nah, tu hak nabi tu nah tak wajib apa tu atas tiap-tiap orang yang mukallaf tak wajib oleh mengetahui akan ini ha. tak wajib atas tiap-tiap mukallah tu mengetahui akan ini segala ta'luk ni ha tu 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 ai tak wajib atas semua orang mukallah mengetahui akan ini segala ta'luk. kalau dia tanya gapo ta'luk? eh tak tahu saya mufah dah tak ta'aluk tak faham eh. Ah, ha, dia kata sini tak wajib pada syarak. Tapi tak wajib apa tu? Kena kait lagi sebagai wajib aini tak taknya. Tidak napi ke wajib kifayah. Ha? Ah, tak wajib sebagai wajib aini artinya secara umumnya kalau tak faham tata ta'alluq tata bahagian tersebut tadi tak ada berdosa. Itu maksud tak wajib pada syarak tetapi dah ada berdosa tapi kena kait, takut silap sebagai wajib aini tak nak pinya adapun wajib kifayah wajib Seperti databi bila mati seorang islam di kampung kita ini maka wajiblah wajib apa bukan wajib aini wajib sebagai wajib kifahi tadi tega kan? maknanya kalau sebutir kampung tak ambil peduli Tentang mayat islam yang meninggal ini tak ada siapa peduli berdosa habis semuanya tapi bila ada seorang seorang lelaki, kalau perempuan tak lepas lagi. Ada seorang lelaki, mari ambil mayat buat upacara tajhizul mayit dengan dia lah memandikan mayat itu, mengkapankan dia sendiri solat, jenazah sudah dia tanam. Orang lain lepas bi dosa. Orang lain boleh tumpang pada dia tu, mana orang lain lepas, ni tak berdosa orang lain sebab ada dosa orang yang bertanggungjawab. Orang lain lepas, tu paling wajib kifai. Tapi kalau tidak semua, berdosa habis semua. Begitulah hak kata tak wajib sini, tak wajib sebagai wajib aini. Arti kalau umumnya tak faham, tak luk, tak ada apa. Tapi bukan tak wajib langsung, mesti kena ada yang pandai. Dalam segala ramah mesti kena ada yang pandai. Apa tu? Kecadangannya, kalau timur sebab yang ni. Haa, apa tu nak pada orang yang cergah, yang cerdik, belajar. Ha, tengok dia timur sebah nak tolong lah, macam mana. Oh ni kata begini, kata begini. Ha ha ha. Apa ha, tu wajib sebab ha, tu mengaji ha, wajib, kifai, kita bekerja, hak wajib kifah ini besar. Siapa itu bekerja dah. Hak wajib ini ni nak pekah hari ya pagi ni makan. Nasi lemak ke? Eh, ha, kenyang anak kenyang lepas pada tu ai nak pekah itulah tak boleh diri kita nak dapat hasilnya tinggi lah. <laughs> tu dah. Ta. Hmm tak ada nak dapat sikit. Sedang modal dah tu cukup eh, tak cukup. Banyak lagi banyak, banyak bagi banyak. Dari tu ke tambah masa lagi bekerja punya nak hasil itu banyak. Apa ilmu ni kiyalah. Ah uh, itulah. Cuma oleh kerana perkara ini masalah perkara yang payah ghamid nah eh, ghamid maka syarak tidak memberatkan secara umum. Ha tu mana kata tiada wajib yakni pada syarak sebagai wajib ini, tak wajib atas tiada orang mukallaf oleh mengetahui akan ini segala takluk. Sebab apa? Ha kerana tilik pada kerana bahawa demikian itu demikian ini segala takluk ni daripada ni setengah daripada segala ghawamid Ah, ha, nah, segala rawamid bagi ilmil kalam, yakni ilmu suluddin. Apa rawamid? Yang payah-payah bagi bicara ilmu kalam. Ah, ha, oleh kerana tak kalau yang payah-payah tu -payah, tak payahlah. bagi awam, ah, ha, asal ikat yang tu. Supaya kata, mengaji keadaan ilmu tajwid, sekadar hukum lima, hukum tiga, mimati, ah, ha, nah, Lepas tu kita pergi lagi banyak lagi hak romet romet tu. Ha, ikhpa saja dia tu banyak pula. Ikhpa katakanlah huruf ikhpa yang lima belah tu. Kita nak menghadapi dia ada pula nak hadap pada qaf suaranya tinggi tak tu kan? Kan huruf itbaq tu. Ha tu nak romet dah lah tu. Ha tu dia. Miu -kob. Ha ayatnya penaik suara tu bunyi miu -kob. Tak serupa mingkung lain. Suara rendah kerana kah huruf istifah namar ah berkata setiap ilmu dia ada ramit dia tu walaupun kita kenal dah ni ikhfa ni kenal dah izhar pacar izhar dia pula putus tak putus in putus kita ha, tak boleh jangan putus ah ha, pula tapi kalau giri wayak lain ada putus pula in hah tu ke hah ha. dia kata, ha, ha. kata ilmu dia tak habis-habis nah ni na yak ta ilmu Allah Subhanahu wa taala zak dengan Quran semuanya oleh itu jangan kita nak inti setiap ilmu jangan jangan. Kalau itu itu bermaksudnya menunjuk kepada masyarakat bahawa kita ni tak faham ha, apa. <laughs> bukan kita nak orang ke masyarakat yang keliru tak. Kita membuat menjadi keliru ini salah. ingat taruh nah. Jangan dah kita tahu supaya orang apa tidak keliru. Tengok, hak wajib secara ada pun yang ni bukan wajib aini. Nah, bukan wajib aini. Sebab sebabnya demikian itu daripada segala ghawamid. Ha, ada yang panggil ghawamid, sini panggil tak? Ruh. Eh? Ru. Oh, pergi tu pula dah. Kalau ring, pergi kot roh pula dah. Ha, kalau roh, pergi kot ring. <laughs> ha, rumid. Ha, bahasa buku dia tulis dengan rumit. Rumid. Ha, ni kelima arat dengan ring. Bila jamak rawamid. Ha, tu jamak. Sirak mentahal jumuk mu perak dia ghamidun. Ha ni panggil supanya Arab orang, orang, orang Kelantan panggil itu. Oi ghamid ha. Ha ya Kelantan kata. Oi ghamid. Tapi orang Tani Kelantan ni kata ni tak panggil gitu. Remek ha ya Tani ni panggil gitu. Oi remek ha. Ayah ha, ngah tinggal. Remek-remek ni oi dia. Ha jadi yang ada pengaji apa apabila yang ghamid syarat tidak menekan berat setiap orang dah hanya uh, kepada orang yang bijak silakan. Ha, ah, nah. Ah, sampai di sinilah kita nak buat stesen dari sini tu. Hmm, cukuplah bahagian kita untuk kali ini dan bermula barang yang harus pada haknya taala itu ialah wallahu a'lam. Subhanallahi wa bihamdihi. Astaghfirullah. Nah, betul. Ada soalan lagi? Oh, ya. Yeah. Sambil sikit-sikit Ha, boleh. Ah, yeah. Sikit lagi kerana malam menamat dah ni. Adakah diterima atau tidak diterima? Adakah diterima atau tidak diterima amal kebajikan seseorang jika ia perlu bertaubat daripada dosa besar? Oh, ah. ya. Yeah. Ah, ini suatu perkara yang raib. Nah, uh, ah, perkara yang raib kita beriman dengan yang waib. Soalnya, adakah diterima ataupun tidak bagi seorang seorang yang mengerja dosa besar belum bertaubat ataupun tidak bertaubat bila itlaq taubat kena pula dia pakai maklum panggil kata al-lafzu iza utliqa insarafa ilkamil yang tidak bertaubat, yang dimaksud di sini tak bertaubat langsung so, ataupun bertaubat tapi tak cukup rukun dan syarat. Seperti tak bertaubat lah. Sahabat itu dalam Quran dia kait. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Taswih dia tu, taubat nasuha, taubat yang cukup rukun dan syarat. Itu ya. pun bila itulak taubat tu begitu. Kemudian soalnya, adakah diterima atau uh, ataupun tidak diterima amalan seseorang yang uh, dosa dosa yang belum bertaubat ataupun tidak bertaubat. Ha, nak tanya situ adakah diterima atau tidak? Nah. Jadi soal terima tak terima ini Allah Subhanahu Wa Taala lah. kalau kita mengaji usul kita tepat berhenti saat ni. Tepat berhenti ni kalau pergi lagi ke dan ia harus bagi Allah itu memperbuatkan mungkin atau meninggalnya. Maka setengah pada perkara harus buat mungkin tak apa dia masalah mungkin. Buat mungkin. Terima mungkin. Tak terima mungkin keduanya. Harus memperbuatkan mungkin bagi Allah. Dan harus bagi dia tak buat. Maka setengah pada mungkin itu terima. Tak terima. Harus bagi dia terima. Harus bagi dia tak terima. Ikut dia lah. Tahan dia. Nah, nah, Maka di segi dosa itu dia panggil, panggil media lain. Di segi amal dia pula kepada masalah ikhlas tak ikhlas. Bukan kata amal ini menjadi manik. Nah, dan di segi kerja dosa besar. Kita kata kita contoh seperti apa? Kerja dosa besar, kerja hak apa kita kata. Hak itu penyata masalah kerja perkara yang salah. Ada pun solat, dia salah. Ya, ada kan? semaya tu semaya curi pun curi <laughs> semaya pun semaya kadang-kadang ha, semaya ha, apa nama berjudi Ini ha, mana kata lain-lain ini amal sah amal soleh ini amal sayyid ha, nah ha, maka waktu di akan ada ada timbang lah tu Waktu tu dia kata ada timbang lah tu nah maka tepat timo tak timo masalah hak timo tapi timbang berat mana kan Amakah ha, maka tempat nak terima dia kembali pada mana? Kembali kepada ikhlas tak ikhlas. Dia pergi situ. Kalau tak ada dosa besar pun kalau buat dengan tak ikhlas. Ha, dia panggil tak ada syarat bagi terima. Kalau ha, kita duduk bercara, rukun solat tiga belah, adanya qiyam, adanya takbir, kena pesah ke takbir macam mana katanya. Ngaji situ. Ha, lepas tu qiyam apa, patihah apa, katakanlah bila bentang dengan orang anak, sah bacaannya, sah perbuatannya, eh? maka hukumnya sah salatnya. Itu sah. Bila sah apa faedahnya? Faedahnya keluar daripada apa? Ya, Al-khuruj anil dia panggil. Keluar daripada tuntutan. Yang ni kalau kita yang berkuasa, tak boleh lagi nak tutup dia. Kamu kena solat. Solat dah. Kena solat semula. Ha, tak boleh semula apa dia. Sah dah. Haa terlepas tapi segi terima ke tidak terima atau pergi ke ra'id dalam batinlah. Patu dia mengaji tersaung tu. Pergi kepada ikhlas ke tak ikhlas ke niat apa kau bercapu kau ha tu. Ha, nah. Ha bercapu, kau tak bercapuk tu pula ke sana. Itu syarat bagi terima. Katakanlah bila ada ikhlas tu pun harus bagi dia hukam akal pula. Harus bagi dia terima, harus bagi dia tak terima. Dia tak terima, harus bagi dia sebab tak ada terkena tadi. Dia tak ada hal lainnya dia. Dia nak terima ada kena sekah. Nah, tak ada. Dia tak terima ada ke sekah dia. Tak. Itu panggil Tuhan. Dia bersifat dengan harus membuat kemungkinan. atau tidak. Tetapi, nah, pergi kepada aridi, di kepada janji. Nah, pergi ha, kepada janji. Nah, man amila salihan. Ha, nah, man amila amalan salihan. Tak kialah. min zakarin au unsa. Nah, Ha. Maka Tuhan janji kata akan terima. Ha. Innal ladzina amanu wa amilus Maka nak panggil soleh di segi hukum zahir, sah mayanya, segi batin ikhlas kerana Allah. Ha. maka tu turut janji Allah ya janjinya terima. Pani ni ada maksiat ni, ha ni harus bagi dia juga nak balas ataupun tidak sebab dia kata wa yaghfiru ma dunazalika liman yasha pada akar, haruh pada akal, haruh pada syarak. Dosa lain pada kufur, harus pada akal. Mana harus bagi dia terima atau nyeksa atau tidak. Pada syarak pun harus sebab dia janji tadi. Wa yaufiru, ya boleh dia ya ampun. Ma duna zalika barang dosa yang selain pada syirik kufur tapi lima yasha bagi orang yang kehendak. Ha mana? Harus pada akal, harus pada syarak. Ha terserahlah. Ha, nah, nak cemok ke panggil apa untuk nak tarhib dia panggil. Kalau baca hadis nak tarhib, nak menggerunkan. Jangan-jangan ha siapa yang buat gini Allah tak terima. Siapa buat gini tak boleh membaungkan syurga. Tengok tak sah kena masuk, cium pun tak boleh. Ha ni hadis tarhib jadi ada amik ni hidup pukul orang jangan. Ha hati kena faham pula ini apa ni? Literik. Ini literhib. Ha nak tahu pula situ literlil nak memberatkan ke supaya takut supaya gerung ha tu dia dah ha ada pusat hati mu tak timah kisakut dengan hukum janji dia tadi ha nah, di segi hukum akal tadi masalah perkara mungkin kita beriti saatnya harus bagi Allah memperbuat ke mungkin maka setengah pada mungkin terima amal setengah pada mungkin menyiksa orang salah maka ahli sunnah dia kata kan jika salah siapa tanya kupo mati atau kupo Ali kata ini Allah janji pada akal harus pada akal harus diampun tapi dah dia janji kata innallaha la yaghfiru ayyushrakabi. Ah ha, dia ke situ. Innal ladzina kafaru wa matu wa hum kufar ulaika alaihim laknatullah wal malaikati wan nasi ajmain khalidina fiha la yukhaffafu anhumul azab wa la hum yunzarun. Ini janji-janji daripada dia, dia tak akan ampun. Bukan saja tak apa, diharam atas kita pula nak tolong minta apa. Ha, tu janji dari dia tu panggil buat mustahi aridi ampun. Dan wajib aridi pada syarak menyiksakan orang yang mati tak tak kupur. Ada pun dosa daripada kupur, walau sebanyak mana dosa tapi tak sabar tangan kupur, harus bagi dia ampun. Sebab dia kata, وَيَوْبِرُ مَدُونَ زَلِكَ لِمَيَّ شَعَ ai man yang saku beranahu dia ampunkan kalau dia rasa tidak ampun dia tidak ampun adil dia dia ampun kemurahan dia ha tu serahlah kepada dia ha apa kita nak apa yang apa kalau kita nak usik buddha nak musik buddha tadi panggil ha tu ya, jangan nanti gini nah, nak usik tu boleh dipanggil hadis tarhib Siapa-siapa buat gini tak taubat gini lah hadis kata tak boleh mencium ke syurga. Ha, tengok tu jangan-jangan nak masuk cium tak boleh. Sedangkan dalam hadis pula sebut kata ciuman syurga ini sebulan perjalanan bahkan setengah bertahun perjalanan dah bangun, dah syurga. Ni tak boleh cium ni Allah lagi jauh yang nak masuk. Ah ha, kalau tak kecek tanya kelekat ni orang apa ni? Orang mukmin kesalahan dia satu dua tiga adakah kesalahan buat ada rupa tidak apa tak boleh tiumnya sedekah orang mukmin janji daripada Allah syurga ha ni apa hade ni litaglil ha nah, nak tanya cerita di tarhib namanya ha ni orang tak ada hidup hukum <laughs> ada tarhib tarhib ada hidup hukum Allah inilah di antara lain nah eh? ha boleh satu lagi adakah nabi Adam itu berdosa kerana memakan buah itu. oh sebab, ha. Kita, kita tahu Jadi bahawa... khaya khaya semua kita ni. <laughs> ada kena Nabi, ada ni berosok ah, Ha, sebab dia makan. Ha, ada. Ah, ha, ah, ini sebab tu ni kita klik pada akidah tadi. Kita klik pada akidah termasuk dalam makna Muhammadur Rasulullah. Dan kita dah baca ayat wirid tu. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله semua kita yang mukmin termasuk rasul sendiri pun wajib tah dia beriman Rasul wajib tah dia beriman dengan Allah beriman dengan diri dia sendiri itu rasul Jangan ada syak ya aku ni ya tak Fala takunanna minal mumtari Muhammad jangan ragu. Nah. ha. Maka kita yang mukmin juga wajib beriman dengan Allah dengan segala kitab, dengan segala malaikat, dengan segala rasul dan kita yang mukmin ni la nufarriqu tidak kita mencerai-beraikan, tidak membagi-bagikan baina ahadin min rasul antara seorang daripada rasul. Kita beriman semua. Maka masuk dalam mana? Muhammadur Rasulullah. Beliau mengaku Muhammad ialah Rasulullah setengah pada hak dia cerita Adam dia kata kan? Nabi Allah Ah, ha, hak kita tahu nama tu Nabi Allah Ah, ha. apabila nabi masa dia kata bukan dah kita tak percaya lagi dah siapa sikit lagi wajib kita kenal ke sifat-sifat nubuah dalam cara usuluddin uluhiyat dia cara sifat Tuhan tadi lagi akan datang cara sifat nubuah apa sifat nubuah sidiknya amanahnya tablighnya dan fatana. Maka sidik amanah. Nah, nah, maka orang jadi nabi ni mesti kena sifat amanah. Wajib apa tu? Wajib akli. Wajib akli. Kita tak terima. Tak amanah. Bila itu ha baik. Katakanlah Adam nabi. Setengah pada sifat orang nabi ni sidik, setengah pada sifat nabi ni amanah. Macam mana tu? Ha, ha ni kena jaga dulu. Sebab tu Uh, ha, Syed Junid dia kata, mimba bi hasanatil abrar sayiatil muqarrabin supaya apa nak menyuci akidah kita lama kita suka buruk kat dia ya, nabi tu bukan suka dapat orang saja nah dia ni nabi lagi dia tu nah ah tu dia apabila begitu sifat orang nabi ni wajib akal kena sifat amanah bagi duk makan kat peralaran bagi duk langgar perintah ni amanah Kau -kau panggil tak amanah arti adam ni tak amanah ai jangan dia ya, nabi tu Ha, nah, nah, nanti apa apa tu? Dengan ijtihad dia. Ha, dan babi hasanatil abrad sayiati muqarrabi. Ha, ni ni lah. Ha, dia pun jaga di situ. Kita nak kata berdosa, jangan. Wala ba Ha, dia kata. Ha, nah, Amak apa tu? Panggil berdosa nak sebah orang panggil apa? Supah orang besar. Kalau kita orang awam ni, lalu litah ke depan tak ada ambil salah lagi. Tapi bila orang besar, silap sikit, hukuman itu berat. Nah, nah maka orang panggil kata, tilip pada hasanatil abrod siyatil muqarrabi. Bila tilip pada segi hikmat pula, Tuhan buat sahabat situ. Cuba Tuhan tak buat sahabat, lari satu je pakai, Free semua, bebas semua untuk nak makan apa. Tak ada orang panggil wala taqrabah hazi sajarah. Pakai, apa dia? Wa kula minha haisu Itulah begitu. Tak ada sahabat bagi nak keluar Adam daripada syurga. Bila tak keluar, tak ada sahabat bagi keluar, tak keluar. Bila tak keluar, mana kita ada ni? Mana Nabi Muhammad lahir? Ya? Sahabat lahir syurga tak beranak. No. Haa, ni tahawak sahabat jadi pilamnya begitu, begitu. Bila tu tengok bentuk pilam, kisah okay, so Allah, tak nak kata lah. Penjahat tu duk kata jahat gitu. Tapi bila tu tamai, main, boleh nak kata jahat. Bila sesudah pada mai kata jangan ya, jahat, boleh nak kata. Tak boleh. <tuk> Tapi susah juga nak jadi pelakon pejahat. Siapa tak mai pun panggil jahat juga. Oh, agak agak tu dah. <tuk> nah, tengok ini permainan, lakonan dia lagu tu. Lakonan ni, ini penjahat ni. Dalam lakonan tu penjahat dia panggil. Dia panggil pada dalam permainan lakonan jelah. Bila tengok dari sesudah si main, mai, oi bijak penyusun ni, cerita ni bijak. Ha, siapa dapat hadiah nak penyusun cerita. Kau yang main pula jadi jahat Oh, bagusnya dia. Nah. Ha, walaupun masa kita tengok bila oh jahat dia ni, ganah dia ni kita kata dah, tapi masa dah biasa ya, je so, ya, pelakon, demikian bila tengok siapa ke situ, tak nak kata apa lah, jahat Allah Ta'ala melakonkan begitu, buat sahabat bagi lahir, turun ke bumi nah ha, nak melahirkan anak cucu, sebab dari awal lagi Tuhan menjadikan ada tak apa di antara lain, takkan dia beritahu kepada mereka, dia kata anak Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Pakai dia dah mana khalifah? Bumi. Tengah dia suruh ambil tanah tu buat jadi khalifah. Duk sana tak ada tepi-tepi. Mana khalifah bumi? Allah Taala buat nak sini. Buat sahabat menjadi makan hak nisa dia. Hak lain. Dia bah. Hak nisa jangan, hak nisa jangan. Pakai kata pula cara-cara pilihan Kalau mu buat yang ni muzalim minaz lah. minazalim. Tak ada. Ha, kalau buat ni, muzalil lah. Mukna marah lah. Ha, tiba-tiba buat wih terlupa Adam tu. Ah, ha, buat wih istihak Adam dengar-dengar kata-kata. Kerana Iblis bersupah dengan nama Allah. Gini-gini. Dia kata, ha, tak bersupah dengan nama Allah. Mereka hak benar. Maka salah apa? Sepuluh ulama' ada istihak dah. Mani jita hada fa'asabah falahu ajram. Wa ini jita hada fa'akda'ah falahu ajram wahid. Atau kamakal. Kalau ijtihad ya ahli dalam ijtihad. Tiba-tiba silat ijtihad, pahala bukan dosa. Kata imam-imam dah. Nah. Ha masalah itu tak Me'a imah yang empat tu. Imam Syafi'i masalah imam-imam tu. -imam bukan sahabat ni lagi dah. Dia khilaf sama sahabat bukan? Ha aula mastumun nisa Ibnu Umar tafsir la mastum. Sentuh kulit ke kulit. Ibnu Abbas tafsir jimak. Pas mana satu je betul tu. Wallah alam. Pada kila pula adakah semua mujtahid itu dikira betul semuanya? Kata setengah, ya dikira betul semuanya. Ada setengah ada pada wakil ada betul dan tidak betul. Baik, betul tak betul pasal salah tidak sama sekali. Berdosa tidak sama sekali. Ah, ha, ada kata tu, tu, tu ada imam ni ada nabi ni. <laughs> ni pakai imam tu tak berdosa dengan ijtihad. Ha kita ni sebenarnya dengan ijtihad tak berdasar juga kalau silap pun kita pergi satu kampung, ni mari kat sini, mai ke kampung kan eh, mana kebelak ni sudah sudahlah nak tanya orang pun tak tahu, orang lalu ha. sudah Ustaz nak tanya sikit mana kebelak, saya tak tahu, saya orang lalu jalan oh ya eh, kira-kira ingat-ingat istihad kita, pak, mari di hati haa, ni haa, siapa? Allah sudah, ayah orang lalu tepat Ah apa saya duduk, apa saya duduk semaya? eh, kebelak kau ni Ah, kamu ke mana? Saya ke kampung ni tu, kamu ada situ. Oh, nyata semaya kita tadi silap. Biasa tak? Tak? Boleh pahala tak? Boleh. Ha. <laughs> ni, ni, ni. ni kita orang awam, apa lagi orang atasan. Tapi cakap, "Ha oh, ni salah." Boleh panggil salah semaya kamu tadi silap. Tapi silap pun dengan ijtihad, cuba pergi dengan bergamak. Ah, mana ni? Barangkali kau ni Allah. Haram di situ lagi dah. Tak sah lain mula lagi dah. Sekalipun membetuli. Nah, ha, sudah solat. Tanya. Ha, Kau mana ke belak? Ya ni. Oh, betul. Kebetulan bukan dengan istihad dah. Itu haram. Sebab ibadat ni kena zanil abdi wa nafsil amri. Ha. Supaya juga waktu. Agak-agak. Eh, bangkali. Bangkali zuhur dah ni. <laughs> bangkali zuhur dah ni. Saya. Sudah tu tanya. Zuhur tak lagi eh? Ah zuhud dah. Oh betul dah tu. Sekali pun tak boleh walaupun betul li wakat. Kena zannil abdi. Tengok. Bila kita masuk dengan zon ni kita tengok jam. Oh jam dah satu dah ni. Zuhur dah ni sekarang jam satu ni. Oh tengok apa jam tu dia main dia anak. Ni pula jadi cepat laju. Sebenarnya baru jam 12 tadi jadi satu dah. Tengok. Oh jam satu Zuhur dah ni. Allah. Ha kita apa. Sudah-sudah bunyi orang azan. Eh azan apa tu? azan zuhur. Ha, mana jam tu? Ha, tengok-tengok silap, tengok jalan. Ah, ha, silap baru kot. Satu, kita dah tengok sini, dua dah masalah. Maka semayang kita tidak sah sahabat nyata kata di luar waktu. ketu. Tapi semahaya kita tu dapat fadilat dan pahala. Kalau kita ada ketinggalan, hak ni jadi terkobor. Ah, ha, tengok-tengok buat kita dengan ijtihad, dengan zan. Sekalipun silap. Orang -orang Nabi -Nabi, dia mengkialah orang Nabi-Nabi. Dia buat suka berdosa tak berdosa gitu. Haa, dia nak jaga akidah. Kalau dia ada Adam berdosa, apa kita? Haa, nampak hebat kita pada Adam. Adam lagi berdosa, apa kita? Itu tu bunyi gagah kuat kita. <tuh> ha, jangan-jangan. Sebab dia panggil, Haa, uh, dia panggil apa? Dia hasanatil abrar, sayyatil si mukarina nak apa? Itu nak husnul zan kepada orang Nabi-Nabi. Karena orang Nabi ni orang amanah. Maka dia buat dengan itihad. Hmm, tu dia. Lagi pula hikmat, oh nak melahirkan. Dengan siapa riwayat? Kalau tidak, kan nak melahirkan Nabi Muhammad, Allah tak menjadikan Adam. Kan ada riwayat dalam hadis setelah Adam terasanya silap. Hanya Hassan tak Abrah nah. Bila dia rasa silap, dia tengok kepada tiap arah, tertulis. Dia tengok ke atas, dia tengok ke atas, ada tertulis, La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Walhal dia tak ada melahir siapa lagi. Dia tengok Ha, maka dia berdoa minta ampun dengan Allah serta bertawassul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan anak cucu dia. Maka Allah Taala kata, "Mu tahu di mana ni boleh mu Nabi Muhammad?" Ha, kerana dia tahu dia tengok tertulis la ilaha illallah ditarkibkan dengan Muhammad Rasulullah artinya nama ni Allah tak ambil ni pak berserta dengan nama mu ni mulia. Dia tahu situ lalu dia bertawassul dengan dia. Ha Allah Taala kata betul tu aku ampunlah mu. Dan sekira kalau aku tak kena nak melahirkan dia, aku tidak menjadi mu tu. Ha, ada dia mengenai dengan tu. Ha, tengok ni, eh, tu kelebihan dia. Maka dia tengok secara sudut hikmat, Allah yang bijak, Allah yang maha panah, maka senyap tak nak kata apa, elak semuanya. Tapi jangan-jangan kita tak kata berdosanya ada. Jangan. Kerana orang Nabi ialah Silik. Uh, sidik amanah. Maka perbuatan dia tu dengan istihak serta pula hikmat kebijaksanaan Allah Taala habis suci lah bersih di kau itu kalau tidak kau dikelai lah ha, ni jaga jaga nah apa hmm. tu ada lagi eh ha? boleh lagi oh ya banyak lagi gini lah kita buat keputusannya malam itu mana yang bernama kita terus di 15 minit lagi hingga ke jam 10. Nah. Ha, dia mau boleh soba tak apalah. oh. <laughs> pengertian pasir? Oh Ap Ap ha -ha. Apakah pengertian fasik? Ha, nah, fasik kok. Pada istilah. Ha, mana orang fasik ulama memberi tarikh kata iaitu orang yang mengerjakan dosa besar dengan tidak bertaubatnya ataupun ia yang mengekali atas dosa kecil semua dosa tu pada hak asal diri perkara dosa kecil tapi bila mengekali jadi besar. Seperti anak-anak kan? Nampak dia buat uri uri gitu. You know? Tapi kita tengok pagi dia buat macam tengok petang. Oh besar lutut dah. Tertinggal lagi, lagi malam ni tengok esok. Masya Allah begini dah naiknya. Nampak sikit-sikit-sikit tapi dah dia buat semua kan? Selama-lama maka jadi besar itu ulama kata orang yang mengerejo dosa besar dengan tiada bertaubat sebagai taubat nasuha ataupun yang mengekali akan ada atas dosa kecil ha dengan tiada bertaubat dan tidak ada amalan yang menggugurkan ha nah anak-anak ha, tersuai sikitnya rupa hak bahasa mengekali dosa kecil ni nak tersuai lain payah sikit sebab kalau orang semahyang nah bila semahyang ah ha, dosa kecil itu gugur ke dalam hadis sebut ambil uduk, gugurkan ha tu dia banyak ke innal hasanat yuzhibna sayyi'at zalika zikral zakirin ha tu ulama tangga tu innal hasanat yuzhibna sayyi'at ay sarail kerana kesayiat ay sarail dosa kecil ha tu lah hasanat boleh menggugurkan jadi kalau orang tu kerja dosa kecil tapi ada pula amalan kebajikan yang menggugur tak panggil mengakali atas dosa kecil. Nah, hak tersau dosa kecil sikit gak hak nampak mengakali kena buat gamaran seperti kita orang lelaki pakai cici emas. Atau nampak sikit hak tu. Jangan duduk jari semacam ni. Ketika salat Allah Akbar pun cici emas duduk jari. uh, Fatihah duduk baca pun cici emas duduk jari. Salahnya gitu. Hak tu nampak rupa mengakali sikit tu. Ha, mereka kita pecah, cabut. Ha, ketika tu nama tak tak ada pakai tu. Nah, ha, ketika tu tu, ha, bubuh balik, ha, sambung balik. Ha, itu kita, kita ada buat amalan. Mudah-mudahan ada salah, salah tadi dia gugur. Bila pakat, sama balik. Ni duduk sini, tidur, bangun, malam, siadat sini. Tak payah mengekali. Walaupun panggil dasar kecil, panggil mengekali. rupa-rupa nak tersuai. Semoga-moga, jaranglah kita nak tersuai ke hang mengekal dia rasa kecil dah eh? sebab bila orang beramal dia beramah, ia buat amal kebajikan gugur buat amal gugur ibarat macam kita pakai pakai baju kena debu rumah kabur eh? lepas tu bila, bila kena air hilang ya rak itu hmm tu asal rupa dia orang fasik nah sebab ambil daripada makna Allah Taala sebut dalam Quran fasik apa dia hmm innallaha la yastahi إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلاً ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلاً يدل به يدل به يدل به, أبداً؟ آه يدل به كثيراً ويهدي به كثيراً وما يدل به illal fasiqin. Ha. Tidaklah menyesat mereka orang-orang yang fasik. Macam mana sifat orang fasik? Allazina yanqubuna ahdallah min ba'di mitsaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bi an wa yufsiduna fil aq. Pokoknya ulaika min sedar. Tapi kefasikan dia ada fasik sampai hak kubur. Terkadang fasikin mukabalah dengan uh, muti'in. Ada pula fasikin mukawalah dengan kafirin. Afaman ka uh, mukawalah dengan iman. Seperti afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan. Ha, tak, ada kata afaman kana mu'minan kaman kana kafiran tak? Yang main mukawalah dengan iman. Maksudnya fasikan itu kufur. Nah, nah. Nah, jadi begitulah pada asalnya kita ambil daripada makna Allah Taala sifatkan orang fasik ni orang-orang yang allazina yanquduna ahdallah. Orang yang membatalkan <tuh> <tuh> nah, okay, mencabuli ana akan janji-janji Allah. Allah janji suruh buat, tak buat. Nah, Allah perintah nah, suruh tinggal, tak tinggal mana dia kata yang qudu Allah hingganya membatal janji Allah suruh beriman tak beriman tu hak besar sekali kepastikan ke hak terbesar itu oh ni kita beriman dah tapi gilangnya tetap amalan nah itulah. itu ya tu ulama ambil daripada situlah membuatkan tarikh orang pasti ialah orang yang me mengerja rasa besar tidak bertaubatnya ataupun yang mengekali atau dosa kecil itu tarikh dia hmm. baik boleh lagi 10 minit. Ha, <laughs> boleh lagi 10 minit lagi. Berkerja, apa dia? Ikhtilaf. Ikhtilaf. ikhtilah. panggil apa dia? Kita ambil arak jadi dah. Ikhtilaf. Bersalahan. Berselisih kita panggil dah. Berselisih. Ha? Ikhtilaf Tok dengan to. Ha, bercampur aduk. Ha, khalata khalata. campur, Nah, campur. Nanti kena tengok bab apa? Asal ikhtilaf mana bercapu adu. Capu gaul juga petani panggil juga. Ha, ikhtalata. Ha, fa Ha, capu. tu nak pergi ke masalah apa tu? Ha? Apa dia? Ha? Nak ya umur. Lepas tu tempat nak misal tak ada. Ha, oh, tu je. <tuh -tuh> tak apalah. Asal pada luahnya ikhtilat. Mana bercapu. Asal mana campur lah. Ha, mukhalatah. Ha, juga lah. Ha, mukhalatah. Dan ada juga khalatah mana silat. Silat. Ha, dia kena tengok masalah. Ha, tak ada masalah yang kita boleh semata-mata main gitu. Dia tengok masalah. Kerana khalatah mana silat pun ada. Ha, khalatah, capu. Hmm. Hmm, boleh. Kalau kita ukur dalam amalan, hmm. nafsi itu kena kepada dalam nafsani. Sedangkan yang sedia makhluk, dalam nafsi itu Hmm, dia begini. Dalam panggilan, nah, jadi kalam nafsi diitlakkan juga dengan ni dan diitlakkan juga kalam nafsi itu ismi. Ha, sebab tu kalau kebanyakan Arab dia kata ana ha, kalam bermakna kala ai kalam nafsi. Ha, kalam nafsi. Iaitu wahwa yang sifat tu wujud dia tu. Lepas tu dia panggil apa dia? Nafsi juga. Ada di itulah, dia telah panggil nafsani. Nafsani. Ah nafsani tu bagaimana? Iaitu kena bahasa kita boleh berkata, boleh bercakap. Boleh bercakap. Supaya kita ni pada tadi semalam nah kita ada sifat kalam dengan sebab ada sifat kalam kita ni maksudnya boleh bercakap. Ada panggil nafsi ni mana nafsa ni ha temu dak tu pula ya, dia ada nafsi ni mana ismi ha, kena tanggung kita temu ibarat gini Tengok ibarat ha kena tanggung gini apa je tu tengok so tengok lagi oh ni ha ini ibarat gini ini ibarat gini nah, kita kena hipo lah supo hadis dah hadis ni satu lagi ni hadis macam mana ni ha pak hipo mari ha tu nak ke pandai tanggung tu hmm tu dia nah hmm baik Yang lagi sifat kalam Allah bukan huruf dan suara. Ha tadi tak nak tahu kalam Allah, kalam kita pun bukan huruf, bukan suara tapi kalam mana apa? Ha dia kena tebik, kena tebik pak tu. Kalam yang mana kalam ismi tadi. Kalam ismi tadi. Apa dia kalam ismi? Hak terjumah lepas kurah tu, perkata tu. Apa nak ayat? Namu sifat yang ada pada zat Allah tu. Kalau hak kita Allah tak nak jadi pada kita ni, pada lidah kita ni tu kalam ismi maka kalam tu berhuru suara ke tak? kira kita berhuru suara ke tak? Ha? sifat kalam yang ada di kita ni berhuru suara ke tak? Ha, tu dah jadi keliru tu berkata tak berhuru tak bersuara laisa biharfin wala sautin berhuru suara tu kalam hak mana lafzi tu perkataan hak nu no, huruf suara nu no. <tul> Ha, Cuma kala kita ni baru. Sifat kalam Allah Qadim. Kerana sifat zat bagi yang Qadim, maka sifat pun Qadim. Mana sifat kalam kita bagi zat yang baru. Sifat kalam pun baru. Tetapi dari segi bukan huruf, bukan suara, iya. Hak huruf suara awak dengar ni. Bukan dah dengar sifat kalam kita ni, awak dah dengar semua ni. Kamu dah dengar semua ni, dengar apa ni? Bukan dengar sifat kalam kita ni. Dia dengar kalam lafzi kita ni. Ha, kalau panggil perkataan kita. Ha ni huruf suara ni dah perang-perang perai perang ni. Besar sini juga. Ha ha tu nyaringlah, perlahanlah. Apa itu? Itu kenakah huruf suara? Kenakah perkataan? Kalau kalau qiraat bacaan. Kenakah bacaan? Oh suara dia tu nyawin. Oh bacaan dia nyaring. Ai bacaan dia tu merdu ataupun tu sifat bagi lafzi itu semuanya. Hak kata bukan huruf, bukan suara tak apa. Nak no, ya, ayat sifat yang ada pada zah ha, kata maknan tadi ya. <laughs> Hak kata maknan, sifat maknan. Dia keliru. Ha, ada ada jari pas ni. Ha ni, kala ismi perkata. Dengan dia boleh berkata tu kala nafsani. Bila tu boleh boleh berkata, berkata. Ni kala masdari. Bila berkata perkataan ha ni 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 ha ni huruf suara ni ha tahu ha ni tak huruf tak suara ha ni huruf suara Kena ya. kalau bukan huru, bukan suara. Do, ya, ni. <laughs> Haa, tu dia. Nah. Hmm, baik. Apa kalimat, kodok, semaya kodok, kodok semaya dengan ada. Kodok dan ada. Oh, kodok dan kodar. Oh, maka kodok semaya <laughs> kodok dan kodar. Apa perbezaan? Sini ada sedikit, khilaf tentang apakah yang dimasukkan qadha ada setengah kata qadha itu ibarat daripada ta'alluq ilmu yang tanzi qadim bila tajuk ta'alluq ilmu yang tanzi qadim ada wafqil iradah jadi ta'alluq iradah dengan ta'alluq ilmu berlaziman apa yang nyata bagi Allah begitu ia menentu pun begitu Haa, nah. Kemudian hak dia menentu itu ialah muafakat dengan ilmu. Adapun qadar qadar itu ibarat daripada taluk ta qudrat yang tanjizi hadis. Ada beza kan? Menentu dan melaku. Ada lain tu menentu dengan melaku kan? Menentu kemudian melaku. Ha nah, melaku tu kita berlaku takkan kata qada ibarat daripada taluk ta ilmu qudrat. Satu tak ada ta ilmu dan takluk irada. Adapun qadar ibarat daripada ta'luq ta qudrah. Qudrah ia bertakluk sebagai ta'luq ta tanziz hadis. Maka kita boleh ambil maksudnya menentu itu sedia. Melaku nah itu baru. Nah melaku telah qadar. Ada satu kaum akas. Nah, ada satu kaum akas. Akahana qadar itu ibarat daripada ta'luq ta irada takdir menentukan ha, ada pun kodok iaitu menyelesaikan apa yang telah menentu atau mana kata talik kodra aja akah kita ha, nah menentu melakukan nah ha, hingga satu kata qada tu ialah taluk irada yang terjadi qada ha, qada taluk irada kudrat, setengahnya akah ha Hmm, tu. Menentu melaku. Masya Allah kana. Wa ma lam yasha lam yakun. Dalam hadis bu. Apa-apa barang yang Allah telah menentu kana sya'a yasha'u masya'ah masyiah muradih dengan iradah. Ya, sekali-sekala sebut yuri, sekali-sekala sebut yasha' arada sya'a. Ha, maka tu bi masdar dia sya ya sya usyai'an wa masyi'atan arada yuridu iradata apa makna iradat dengan masyiah muradi terjemahnya kehendak <Sessizuk> menentu nah tadi nah hmm. ha masa pun cukup dengan hak yang uh, janji kata jam 10 sudah pukul 10 nah, malam ini lewat pada malam lain tu dah setengah jam Ha <laughs> menambah. Kalau wayang zaman dulu siapa curah malam akhirlah, apa subuh. Ha <laughs> <laughs> betul <laughs> ya. Ha gitulah maknanya. maka untuk kali ini malam terakhir dan insya-Allah taala untuk kali ini kalau diizinkan Allah Subhanahu taala kita sambung lagi ke bahagian dia. Adapun bagi pagi satu kita anulah kita Menambah anulah pula. Nah dengan sekadar itu saja sekian wabillahi taufiq wal hidayah. والنجاة من النار والبلاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته